Ni ada kicking je. Plus 50 boleh dia kick. Plus 50 check. Ada kat aku ada kicking Kat aku ada kicking Kat aku ada kicking. Check 1 2. Apa ni? Check. Kau tengok kat kiri ni tu, yang button hitam tu, kau naikkan sikit. Okay, jap. Ada ni tak ni? Ni. Layar ni. Betul, naik ni. Ada tak? Check. 1 2. Hey. Check. Check. 1. Naikkan sikit. Check. Check 1 2. Check.
Hari kedua untuk hari ini Sabtu 20 Julai 2023 bagi pusingan yang kelima Kejuaraan Malaysia Perlumbaan Cub Prix 2023 yang berlangsung di Litar Perputaran Terengganu. Bersama saya di sini Nazri dan juga rakan saya Daniel Bogus. Yeah. So we're here in round 5 for the 2023 season once again in the all exciting track of Kuala Terengganu in Gong Badak. So yesterday's session we had the qualifying for the CP150 and my oh my, it was a really exciting qualifying session. In the A group we had Akid, Helmi, Afif and Azrai all hitting below the 49-second mark. No one else did it. But in the B category, it was only the likes of Kasma that touched 49.0, but we didn't see much faster than that. It was a very different situation compared to the practice session where we saw Kasma do a 48.9. And then when we go to the CP 1 to 5, the situation changed altogether. It was a very close qualifying, but on top was Amirul Arif Musa. But of course, we will have Super Pole and Shootout before the final grid positions will be determined for the top 10. Yes. Dan selain itu juga kita boleh berikan tumpuan kepada Wira KBS, pastinya pelumba iaitu Ahmad Ikram Danish dari Yamaha Extremo 27 Racing yang ketika ini mendapatkan grid perlumbaan setelah mencatat masa terpantas 52.8252 saat dalam sesi kelayakan semalam. Dan pastinya itu paling penting sekali dengan keadaan cuaca yang ketika ini kita sedia maklum, kita mengharapkan keadaan ini akan terus kekal sehingga ke perlumbaan sebenar pada sebelah petang nanti. And for this morning, don't forget, we still have the warm-up sessions. And after the warm-ups for the Aeon Credit Service Yamaha, Aeon Credit Service Yamaha 125LC, we will have all the one makes and then the premier categories. But then we will head to the all-exciting Shootout and Super Pole before we head to the races later on today. Ya, dan pastinya juga untuk lain-lain tumpuan juga boleh diberikan kepada tumpuan itu bagi CP150 dan beberapa lagi acara yang menarik untuk CP125 belum banyak akan kita saksikan. Dan hari ini kita sedia maklum di sebelah pagi akan berlangsungnya untuk sesi warming up terlebih dahulu dan pasti itu juga akan terus hangat memberikan saingan cukup menarik. Secara langsung kami bukan khas untuk anda di Facebook Malaysian Cub Prix. Test. So very good morning once again, and we're here in another cloudy morning in Kuala Terengganu. It's again very different weather from what we usually expect when we come to the east coast of Malaysia. It's a very nice morning indeed. There's no damp patches on the track, so the track remains dry, so the riders will have a decent warm-up session. It is of course the last session that they will get to test the setups, try something different. It is of course a very short 10 minutes, so you
probably have one chance test to set up, and that's about it. And if it works better, you bring it towards the shootout for the top 10. And if not, you just hope for the best in the race. For now, we have a few times coming through, but here we are following the rider from Waipang, a very familiar smiley face, Faris Hafiz. Faris, of course, doing very well in qualifying as well with his teammate Shafiq Izarik. Very, very well in all the timings. In every session, they were fighting at the top, and there we go. Faris Hafiz fastest first, 53.777. Once again, we have CP125A and CP125B. The reason being, we only have a 24 rider grid, so that's all that we can accommodate for this track layout. Dan perlumbaan ataupun sesi warming up pada hari ini yang berbaki lebih kurang dalam 6 minit saja lagi untuk CP125 bagi warming up A ini. Jadi malam masih ada suaranya 14 pelumba yang telah pun turun, dan untuk tumpuan terus untuk kali ini kita boleh berikan kepada sesi kelayakan CP125A Alif Daniel Muhammad Asri dari pasukan PETRONAS minta Yamaha Maju Motor antara pelumba yang berasal dari Johor ini semalam mencatat masa terpantas 51.446. Saat itu masa terbaik beliau, dan sekarang ini Syukran ketiga ini sedang mendahului untuk sesi moving up. Syukran kita sedia maklum antara pelumba yang semalam menduduki tempat keempat dalam sesi qualifying. Pelumba dari pasukan Racing Team ini dengan masa terbaik 51.758 saat. 14 pelumba, hanya Syamin Aiman Mahadi saja untuk setakat ini nampaknya belum lagi untuk mencatat sebarang masa. Jadi 13 pelumba setakat ini yang berada di Bita dalam sesi warming up ini. That's right, only 13 are in, and for now we're following number 41, Muhammad Luqman Nur Hakim Wazi. Muhammad Luqman has been a rider on the rise. We've seen him come up the ranks from the One Make Championships, and he's slowly getting the taste of what it is to be at the top. He's not there yet, but we can see the improvements, and he's got a great outfit behind him, the Castro Power One Honda team. They are strong in support, and they are great at developing these young riders. Now he's running in 11th. This time he's about 3 seconds off, but we know that he's going to close that gap. He's only done 3 laps so far, so 5 minutes left. Let's see whether Muhammad Luqman can prove where he is. But for now, Faris Hafiz has solidified his name again at the top with Hairi Ashraf. 52.133 for Faris Hafiz and a 52.186 for Hairi Ashraf. So strong times already in the morning. Untuk pelumba iaitu Luqman Nur Hakim Wazi dari pasukan Castro Power Ultimate Honda Racing Team. Dalam 4 perlumbaan sebelum ini, dia juga gagal untuk menaiki podium, gagal untuk meneruskan perlumbaan pada pusingan yang keempat. Dan kita mengharapkan untuk pusingan yang kelima pada hari ini, Luqman mampu untuk melakukan sesuatu yang terbaik. Semalam dia berada di tempat ke-11 untuk sesi qualifying, yang mana masa terbaik semalam beliau adalah 54.249 saat. Faris Hafiz, ini antara pelumba yang juga yang boleh berikan tumpuan. Faris Hafiz malam di tempat yang ketiga dari pasukan Gentleman Yamaha Waipang Racing Team. Masa terbaik 51.730 saat nampaknya. Untuk setakat ini Faris dikerukan tempat yang kedua. Bermula dengan agak baik untuk sesi warming up ini. Seperti biasa cuba untuk menguji jenteranya sebelum pada perlumbaan yang bakal berlangsung pada sesi yang akan anda saksikan pada hari ini, iaitu pada pukul bagi CP125 untuk shootout nanti. It's a proper scary moment there for Faris Hafiz at the chicane. Actually, he had a big wobble, and there's another wobble again. So, question marks, perhaps suspension not sitting right with him this morning. Maybe they're trying something new, and it's causing a lot of wobble. He's still doing fast lap times, but they will be very cautious about that wobble. I mean, it's the reason why we have things like dampers. They allow to slow down the wobble, make the bike a bit more stiffer, so it allows for the flips, but it looks like it's running a bit soft for him perhaps. Of course, this is all speculation. We're not a mechanic, so we don't know exactly what's going on with this bike, but it looks that way. And but so far, he's still strong in second place. Alif Daniel, however, a 51.746, 0.3 seconds faster than Faris on that lap, where we saw Faris have 2 wobbles. Dan sekarang ini kita berikan tumpuan juga kepada gentleman nombor 73 dan juga 81 Aras Tsunami Kamarudin yang berada di kedudukan tempat yang ke-8 untuk setakat ini dari sesi warming up. Aras Tsunami antara pelumba yang kita boleh katakan juga cukup baik menuju tempat ke-9 secara keseluruhannya dari Selangor ini,
yang mana di musim keempat memungut 11 mata, berjaya untuk menambahkan perlumbaan, tapi untuk setakat ini dia hanya berjaya menaiki podium di musim ketiga. Dan sekarang ini Aras Rohani juga antara tumpuan jentera nombor 33 ini yang kita saksikan pastinya Ahmad Daniel, Alif Daniel, Muhammad Asri di tempat yang kedua dengan masa terbaik iaitu best time 51.746 saat. Dia masih lagi cuba Daniel untuk mendapatkan tune terbaik, membiasakan diri dengan keadaan lintas setakat ini. Yeah, definitely they're trying to find the best possible setup that they can. The thing that is concerning, of course, in a weekend that we haven't had any rain yesterday, the weather is looking quite dull today. It could bring the potential of rain, we were not sure. Yesterday also it looked very similar, but it was just hot and sunny till the end. But it will be a big question mark for the riders, how they're going to adapt quickly should the weather take a turn and start raining. For now, we have dry track, and one's able to push for the best potential setup. Right there we have Abdul Fahim bin Abdul Basir, who's running in 13th currently. 55.9 is his fastest lap time so far. Yeah, the conditions right now are very fair. We'll keep you guys updated on the weather. See the forecast, whether or not we expect rain today. Baik, dengan berbagi lebih kurang dalam menghampiri 50 saat saja lagi bagi tamat untuk sesi warming up CP 125. Kelas setakat ini mungkin anda yang baru saja bersama kami, hanya ada 13 pelumba saja yang sedang melakukan sesi warming up di tempat ke-13. Yang anda saksikan adalah Abdul Fahim Abdul Bashir 55.955 saat best lap yang dicetakkan beliau pada awal pagi. There's 30 seconds trickling down the clock now, and on screen is Ahmad Darwishi, who's doing a good job. He's up into 6th. Just regarding the weather, let's check the forecast. We have no forecast for rain. It's just going to be cloudy till the end of the day. Of course, that's also what we hope for. Nice warm weather, but not too hot. Not a spot of rain. That would be absolutely ideal. For now, we follow Ahmad Darwishi into turns 2 and 3, and then it's 4 and 5. It's a double chicane. It's a very, very technical couple of turns. And yeah, like we saw in Friday's up, you get off the lines slightly, and it can cause a wobble. You can go offline, you can go via a bump. Yeah, it's really a beautiful technical track. Kat tempat ke-6 Ahmad Darwishi Ahmad Syahir, jentera nombor 51. 52.208 saat masa terbaik yang dicatatkan oleh beliau untuk setakat ini. Yang mana bagi Ahmad Darwishi Ahmad Syahir, beliau antara pelumba yang berada di peringkat tempat ketiga. Darwishi juga kita berkatakan sebagai pelumba yang di tempat ke-19 secara keseluruhannya dari Johor ini dengan pasukan Castro Power Ultimate Honda Racing Team. Setakat ini dia juga belum berjaya untuk menaiki podium, dan juga pada perlumbaan pusingan pertama, kedua juga ketiga, pusingan pertama, kedua dan juga keempat beliau gagal untuk menambahkan perlumbaan, berbanding pada pusingan ketiga berjaya untuk menambahkan perlumbaan secara keseluruhannya. Baiklah, telah pun selesai untuk CP 125. Ini antara keputusannya secara keseluruhan untuk warming up A pada hari ini. Hanya ada, jadi kalau kita dapat awal tadi menyaksikan hanya 13 pelumba yang mencetak masa, tapi nampaknya Muhammad Syamin Aiman Mahadi yang berada di kedudukan tempat ke-14, jentera nombor 77, juga sempat untuk menguji jenteranya di awal pagi ini. Jadi itu antara CP 125A bagi warming up. Kerana selepas ini kita akan menyaksikan pula untuk CP 125 bagi sesi warming up B pula yang bakal anda saksikan. Dan secara keseluruhannya kita akan saksikan bagi warming up B ini juga. Secara keseluruhannya mungkin ada 14 pelumba yang bakal terus beraksi nanti pada awal pagi. Jadi anda boleh terus saksikan untuk bersama dengan Nasha. Seketika kita bersama dengan Nasha yang bersama dengan pelumba Afia melaksanakan. Okey, baiklah. Saya bersama dengan pelumba yang merupakan pelumba kelahiran Terengganu, iaitu Afif Amran. Afif, tahun ni kalau kita lihat
4 juara yang berbeza dalam kategori CP150, tapi nanti saya tanya soalan tu. Dan Afif baru saja pulang daripada Jepun, Suzuka, dengan kejuaraan endurance 4 hours dan mengalami kecederaan. Setakat ni macam mana? So far boleh dikatakan syukur Alhamdulillah, walaupun keadaan fizikal boleh dikatakan tidak beberapa fit untuk race minggu ni. Cuma target saya untuk race kali ni collect point dan berada di kelompok depan. So kalau insyaAllah kalau ada rezeki untuk ke depan, saya ke depan lagi. So dengan memenangkan dengan fizikal saya tak berapa fit, saya tak target tinggi. Saya just target untuk finish dulu pada hari ni. Tapi sebenarnya kalau kita lihat secara keseluruhannya dah digabungkan A dengan B, Afif menduduki di tangga yang kedua. Dan catatan masa yang agak pantas juga. Dan kalau kita lihat, ini merupakan lita yang Afif sentiasa memberikan saingan kepada pelumba-pelumba lain. Dan Afif of course lah, ini tempat sendiri kan. Mungkin selain daripada Afif target untuk menamatkan perlumbaan, mungkin ada target yang mestilah nak menang. Ya, kalau tergantung kepada cuaca juga pada petang ni, di waktu final macam mana. Tapi tengoklah, kalau strategi tim kami menjadi, insyaAllah saya akan push untuk ke depan lah. Saya akan buat terbaik untuk hari ini, untuk tim dan juga penyokong-penyokong di Terengganu. Terengganu selalunya hujan ke? Jarang hujan biasanya, tapi kalau kita lihat pada hari ni memang betul-betul mendung lah. Mendung tak berhenti hujan ni. Fif, cakap Terengganu sikit, ajak peminat Terengganu datang hari ni race day. Okey boh, mana-mana orang Terengganu tu, jangan lupa mari ke Lita Badok ada hari ni lah. Support siap-siap kita Ganu kita. Okey Fif, terima kasih.
kita boleh terus berikan tumpuan pada awal pagi ini secara langsung di Facebook Malaysian Cub Prix. Warming up B CP125. Dalam warming up B ini kita boleh terus menyaksikan ada 14 pelumba yang bakal untuk menguji jentera masing-masing seperti biasa. Untuk sesi ini juga penting kerana selepas ini untuk sesi shoot out pula untuk kategori B ini akan berlangsung itu pada pukul 11.10 minit pagi nanti. Berikan umpan bagi A dan juga B untuk kategori 11 hingga 24 dan juga kerukan kelima hinggalah di kerukan tempat pertama atau yang pertama yang akan disaksikan. Tapi mereka akan melalui bagi sesi latihan warming up terlebih dahulu. Yeah, this is a lot of strong riders in this category, and Ayman Tahirudin in this B group. Shafiq Azarik, as I mentioned earlier, he's been so strong since yesterday. Irfan Haikal as well had some spots of brilliance. Shafiq Rosli as well, who's been just fantastic. Shamil Amshar, another strong rider. So many strong names, even Amirul Arif Musa and Hafiz Arofa and Hasik Hamdan as well. These are all potential race winners. It's impossible to call who will win in the CP125 class. And again, the advantage this season so far has been to the hands of Shafiq Azarik as well as Heidi Ashraf and Farid Zafiz. The three of them for Warapang have been just absolutely relentless. They've been so strong working together. Shafiq this weekend, he had to be separated from the group of three. He's in the big group, he's still been hitting the top of the time machines. Hafiza Rofa antara pelumba yang menjadi perhatian pada perlumbaan kali ini kerana beraksi di laman sendiri. Pelumba ini berasal dari Terengganu dan Lita ini bukanlah satu tempat yang baru bagi Hafiza Rofa. Kerana ini di antara Lita yang cukup dikenali. Bagaimana bagi Hafiza Rofa, pelumba yang berasal Terengganu cuba untuk membuktikan dan setakat ini dalam sesi warm up ini Hafiza Rofa berada seketika di keluar tempat ke-11 dengan best time 57.689 saat. Aishi Ishafi Hairul Hafiz di nombor 20 setakat ini berada di keluar tempat ke-10 dan masa terbaik beliau adalah 56.306 saat. Masih lagi selesa dia cuba untuk mencari rentak terbaik jentera nombor 20 yang anda saksikan sebentar tadi. Nampaknya dia cuba bersaing untuk berada dalam tempat terbaik kerana dia cuba juga untuk membuktikan sesuatu, cuba untuk menaiki podium pada perlumbaan hari ini. It's the final opportunity for them to find the better sets out, to find something new. They went lacking yesterday. However, Shafiq Rosli, who's been quite spectacular yesterday, I think he's definitely going to come up and put on his race day suit. He will bring us something special, and it is always special here in Terengganu. It's such a technical circuit. You can see the chicanes, these tight 90-degree turns. It's just burning through rubber, and it's just going to be something of a spectacle. And yeah, it all depends on how good you can start, how well can you get away from the group, and if you can get away from the group, the pressure is absolutely immense. And I will say the turns here are perfectly lined for a block pass. If someone can make a pass through the turn, it's a complete block pass. The rider that they will have to pass has to get off the gas, has to try and find a way back right behind that person. And it's really, really a tough circuit. Okay, ini kalau kita dah kedudukan terkini, Arif Aiman jentera nombor 3 Amirul Arif Musa dengan 52 setakat ini 52.338 saat. Tapi kita boleh katakan antara juga tumpuan kepada Khairi Ashraf Mahmud kerana dia antara pelumba yang berada di tempat pertama dalam secara keseluruhan di Senayan Pelumba. Dalam untuk bagi sesi warm up ini, tumpuan diberikan kepada Shafiq Rosli yang mana telah berjaya untuk menaiki podium pada musim keempat di tempat yang kedua. Shafiq setakat ini dikedudukan di tempat yang kedua, baru saja melakukan masa terbaik 52.129 saat. Jadi ini masa yang terbaik, kedudukan terbaik yang dilakukan oleh beliau. Nampaknya semakin lama semakin selesa beliau dengan keadaan jentera dan juga keadaan Lita yang seperti mana yang dikatakan Lita yang cukup teknikal. Memberikan banyak peluang terbaik untuk beliau menguji jentera pada pagi ini. Now we see Zarofa on track. He's trying to find some new momentum, trying to find that
extra breathing space that he has required and we've desired so far. Oh, we got a crash out there. That's a little flag section now. That's Amirul Arif, we're hearing that crashed out there, so that's an unfortunate situation for him. He's been so strong yesterday, topping the timesheets. He's going to have to reset. Oh, sorry, no, Amirul Arif is over there, so he's gone off there. But it's unfortunate, whoever that was. But for now, Hafiza Rofa taking example from behind of Amirul Arif, which I would say is ideal. Amirul Arif has been the fastest rider so far this weekend here. Great reference point. So One X team, we know that they don't lack speed. We know how well they've gone around the CP125 class. They were the champions, they're the reigning champions of this category. So it's just something that they need to find this season. It's just so weird because we know how strong they have been. Now for Amirul Arif Musa, the SCK Honda machinery. One shot here as he makes his way through 27-8, and then final bit into the chicane after the straight. Amirul Arif Musa semalam dari sisi kelayakan dia telah menduduki tempat pertama dengan masa terbatas 51.456 saat. Tapi saingan cukup hebat antara Amirul dan juga Syafiq Zarif. Yang mana Syafiq Zarif semalam juga mencatat masa kedua terbatas pada sesi kelayakan CP125E. Dari Central Yamaha Y14 Racing Team itu dengan masa terbaik 51.473 saat. Tapi bagi Amirul, sedia maklum dia juga cuba untuk mengangkat momentum ini. Dan Amirul antara pelumba yang menduduki tempat keempat secara keseluruhannya. Yang kali pertama dia berjaya menaiki podium pada pusingan pertama menduduki tempat kedua, tetapi sehinggalah pada pusingan kedua, ketiga dan juga pusingan keempat hanya berjaya untuk menamakan perlumbaan tanpa menaiki podium. Amirul Arif is, it's been coming for him. He's someone who we can see the venom hasn't left his body at all. He's ready to try and push on for more, and we feel that it's going to come. It's going to come eventually. We know that he's testing those barriers into the podium positions, and yeah, so this weekend has been an absolute showing of that. And you can see it's coming. And Shafiq Zarif now on screen. He's the man on charge. 51.314 on that lap. 51.072 has been his fastest in the session, so it's a great lap time from him. A lot for the Wawa Plug to be happy for in this category. Aiman Azman setakat ini menduduki tempat ke-11, yang mana bagi Aiman Azman dengan masa terbaik 53.353 saat setakat ini di tempat ke-11 bagi Aiman. Seperti biasa semalam juga beliau cuba untuk mendapatkan titik terbaik, kerana setakat ini dalam sesi kelayakan, untuk makluman semua, dia hanya berjaya untuk menamakan dalam sesi kelayakan semalam tempat yang ke-6. Pasukan Federal Seperti Yamaha Security Racing itu dengan masa terbaik beliau semalam adalah 51.830 saat. Hafiza Rofa di tempat ke-5. Hafiza Rofa ini juga dia setakat ini dengan masa terpantas adalah 52.417 saat bagi Hafiza Rofa. Dia menduduki tempat ke-6 secara keseluruhannya, beraksi bersama dengan pasukan 1XOX TKKR Racing Team. Ada pelumba untuk musim ini sehinggalah pada pusingan yang keempat. Bagi Hafiza Rofa, dia juga cuba untuk mendapatkan kedudukan podium yang pertamanya pada pusingan ataupun pada perlumbaan bagi musim 2013. Dan setakat ini sehinggalah pusingan pertama hingga pusingan keempat bagi Hafiza Rofa, bagi CP125 ini dia gagal lagi. Belum lagi berkesempatan untuk menaiki podium. Ini bukan percubaan beliau. Sisi gerakan dengan berbaki lebih kurang dalam menghampiri 10 saat saja lagi untuk tamat bagi sesi warming up B ini. Secara keseluruhannya 14 pelumba telah pun turun menguji jentera masing-masing untuk mendapatkan jentera ataupun view terbaik, kerana mereka akan melalui satu lagi sesi yang cukup penting bagi sesi shootout yang akan bermula pada pukul 11.10 minit pagi nanti, yang mana sesi shootout itu akan dikombinkan untuk A dan juga B bagi kedudukan grid di petak ke-11 hingga ke-24, dan selepas itu bagi CP125 shootout juga untuk bulan grid di petak pertama hingga petak yang ke-10. Aziz Muhammad Hamdan
Jentera nombor 78, 52.873 saat best lap untuk meletakkan beliau setakat ini dalam sesi latihan ini di tempat yang ke-9. Secara keseluruhannya, ini dia telah pun tamat. Ini antara kehadiran penonton yang dah pun mula berada di kawasan kita memberikan ataupun menyaksikan perlumbaan. Kita sedia maklum di Terengganu hari ini, hari Sabtu, merupakan hari cuti bagi mereka. Jumaat Sabtu, itulah perbezaannya hari cuti bagi di negeri Terengganu ini. Dan dengan keadaan cuaca yang begitu baik sekali pada awal pagi ini, pastinya akan menarik lebih ramai lagi penonton, terutamanya anak-anak Terengganu untuk menyaksikan perlumbaan. Ini dia secara keseluruhannya perlumbaan ataupun keputusannya bagi warming up B CP125. Dari kedudukan tempat pertama hinggalah di kedudukan tempat ke-8 Amirul Afiq Solehin dengan 52.781 saat untuk meletakkan pelumba dari Selangor ini di kedudukan tempat yang ke-8. Sementara itu paling pantas Syafiq Zarik dengan 51.072 saat di tempat yang pertama. Ini pula antara kedudukan tempat ke-9 hinggalah di kedudukan tempat yang ke-14 Aziz Muhammad Hamdan 52.873 saat di kedudukan tempat ke-9 untuk sesi warm up ini. Dan Abdullah Qayyum Abdul Razak di tempat yang ke-11 52.909 saat. Itu antaranya. Selepas ini kita akan menyaksikan untuk sesi warming up bagi A dan juga B bagi CP150. Dan kita akan bersama dengan rakan Nasha yang akan bersama dengan anda, kerana beliau akan bersama dengan pelumba yang akan beliau temu ramah seketika nanti. Brother Seven Racing Team. Okey, baiklah, sekarang ini saya berada di hadapan pasukan Brother Seven Tech Racing Team. Ini pasukan baru yang kita dapat lihat dalam perlumbaan Wira KBS. Dan saya takkan bersama dengan bos pasukan ini, tapi saya bersama dengan anak bos. Dia juga adalah pelumba untuk pasukan ini, iaitu Luffy Shah. Luffy, pasukan ini bermula pada pusingan yang ketiga. Kita tahulah Luffy pun memang seorang pelumba yang sebelum ni dah berlumba lama kan. Jadi bila ada pasukan yang ditubuhkan oleh ayah sendiri, macam mana perasaan? Dia seronok juga, tapi dalam masa yang sama susah juga sebab ya kena handle sini apa semua, motor pun set up apa semua sangat susah. Tapi alhamdulillah kita orang berjaya untuk solvekan masalah tersebut . So alhamdulillah setakat ni pencapaian kita orang makin lama semakin baik . Okay, baik, dari segi persediaan motosikal macam mana Luffy? Persediaan motosikal, pomen, rider, kita orang satu cerita macam mana, kira kita orang okey. Setiap hari pun kita orang selalu bagi feedback yang baik untuk improvekan kita orang punya motor . Pusingan di Terengganu ni macam mana target? Target, alhamdulillah target kita orang tercapai untuk qualifying dan target untuk race. InsyaAllah kita orang top 5, kalau podium insyaAllah. Tapi nak tanya juga, kan ayah, bos kan, pernah tak kena marah ke? Macam dia bagi satu pressure yang kuat ke? Kat rumah ayah, kalau kat sini sebagai kita kena profesional sikit kan. So tu dah biasa . Biasa lah? Dah biasa. Tak ada terasa hati balik rumah macam biasa lah? Balik rumah je biasa . Okay Luffy, all the best!
we are, ladies and gentlemen, the Premier Class. This is the introduction of what will be the final exciting race of the day. The big one, the CP150 warm-up is here. We have 24 riders on the grid. This has been filtered out from the 2 qualifying sessions that we've had yesterday. Well, technically 4, if we include the fact that there was an A and B group. Now this list is consisting of all the fastest riders that we've had. This will be a good warm-up session for us to gauge what we can expect later on in the race, as well as for Super Bowl. And don't forget, Super Bowl will be a single lap from the top 10 times from qualifying. A single lap for the riders on their own to find who can start on the front of the grid in the best position. Now we're following Mamador Hakim, Fizullah, and Shafiq Russell, the 2 1XOX riders. Shafiq has been quite a strong rider in his debut season in the CB150 class. He's raced in other championships as well, including the Asia Road Racing Underbone 150 class, where he's been spectacular. And I have my eyes out for Shafiq Russell. I think towards the end of the season, he will be contesting at the top relentlessly. Speaking of another relentless rider, it's Azra Hakim Anwar. No matter the situation, you know he's going to put on a good show. He's always fighting at the top. And he's just an absolute character on the bike. He looks so strong all the time. And the bike never has weird twitches on him. He's always in control. I think the Honda just suits him perfectly. You can see the way he's riding. This is a tough circuit. This is a circuit where we see twitches. We saw that in CP125 as well. Even over that bumpy sector there at turn 8, he looks calm. The bike looks controlled. He's on the top now, 49.486. Remember, we're looking for the 48s. We've seen a few of them yesterday. That is the benchmark for this weekend. Pada sesi qualifying yang kedua semalam, hanya ada 4 pelumba sahaja. 5 pelumba sahaja yang mencetak masa 48 bawah 49 saat. Paling pantas seperti Akid Aziz, qualifying semalam 48.846 saat di qualifying kedua. Itu masa best time yang terlampau dicatatkan beliau. Tapi bagi Kasman Yudin, dia berada di tempat yang ke-7, yang mana pada sesi qualifying pertama 49.086 saat. Manakala bagi qualifying kedua 49.078 saat. Best time yang dicatatkan oleh beliau setakat ini. Tetapi untuk setakat ini, di awal pagi ini, terbaik beliau adalah masih mencatatkan 89.947 saat. Tapi sedia maklum keupayaan Kasman Yudin. Sebenarnya beliau antara pelumba yang agak lama berpengalaman beraksi dalam kategori ini CP150. Tempat ke-9. Just now I was talking about Azroy's smooth riding. Now we've gone and flipped the page to the complete opposite. It's Kasma Daniel. He's an aggressive rider. Now certain riders, you can see that they prefer the smoother riding style, but Kasma, he's a demon on the brakes. He's crazy on the exits. He's just a fantastic rider to watch, and it's always exciting seeing the way Kasma goes around the corners, especially the chicane. If you look at the chicane properly, it's a place where you would think you want to roll more, you want to just carry the speed. But him and this man on screen as well, Nazrul Izzat, both of them, they like to swing the rear. They like to make sure that rear just twitches slightly on the change of direction, and it's just absolutely a spectacle to watch. You can see that Nazrul Izzat just barely clipping the grass. He's just keeping it well on track. Nazrul Izzat, he went well yesterday as well. He was struggling in the earlier portion of the qualifying, but eventually he screamed right to the top. Here he is now. He's running in 6th. There should be a faster lap coming in from him. Found the fastest lap. Akid Aziz, how many times have we mentioned him this weekend? He's been fantastic, and he's just done a 48.960. Akid Aziz showing that he's dominant. He is looking for the title. He's leading. He is the one on a charge right now. Him and Azra and Kasma, the 3 of them at the top there. Muzakir, he's always been close, and he is there in 4th now. This is going to get really interesting once we get into Super Bowl. Perhatikan kepada Nazrul Izzat, yang mana setakat ini dengan masa terbaik Nazrul Izzat yang telah pun dicatatkan beliau adalah 49.328 saat. Jadi untuk setakat ini bagi Nazrul. Tetapi Akid nampaknya 48.758 saat di tempat yang pertama setakat ini. Jadi setakat ini dalam senarai 24 pelumba, dia satu-satunya pelumba dengan masa 48.758 saat di awal pagi ini. Similar
story again that we're looking at. Akid and Afif first and second. Kasma, that's where we expected as well, looking at the timings. He's there in third. Nazrul Iza doing a good job there. He's gone up to fourth at 49.1. Azra and Helmi, they've been there. They've not been far from the top, but they've just not been able to dip into the area where Akid is. Akid looks comfortable. Look at him. He's just looking easy on the bike. Okay, well, this is a slowdown lap, but generally, even on his fast laps, he's looking so comfortable. He doesn't look like he's pushing himself too much. He's just a calm little guy on the bike, and it's just working brilliantly for him. But speaking of brilliant, Azroy Hakim Anwar has just dipped down into the 48.8. Dan menjagakan juga Afiq Amran 49.042 saat itu masa terbaik beliau. Sebagai lama sebagai hampir untuk mencetakkan masa bawah 49 saat, tetapi Kasman dia masih lagi dengan 49.078 saat. Bagi Kasman dia nampaknya pada sesi bermain ini dia cuba untuk mendapatkan masa terbaik seperti mana yang dilakukan oleh Azra Hakim Anwar dan juga Akid Aziz. Hanya 2 pelumba ini saja untuk sesi bermain up dengan 48 bawah melakukan masa bawah 49 saat. Now we saw Akid going back to his mechanics. I think they will give him the message that, yep, timing is good. He was on his own, so 48.7, that looks like what we can expect for Super Bowl. Remember, this track is not a track where you can benefit greatly from slipstream. Of course, there's a slight benefit, but it's not going to change the times drastically like how we have seen in tracks like Sepang. And for now, the top 2 riders who have been riding on their own have been Akid and Azroy. For now, we pay our attention to Haziq, who's done in 11th. It's not where we expect Haziq. Might improve on this lap. It's a decent lap coming in from him. Should be a lower 49. It's 49.1. So Haziq, he goes up into 7th. Oh, and we have a crash here. Is that Shafiq Rasul? Looks like that's Shafiq there. Is that the chicane? Oh, there we go. Just loses the front. That's a weird crash. It's rare that we see the front being lost like that, but goes right into the tire barrier there. These riders are so lucky to get away. I think that's Izzat Zaidi that's at the front there. Just a straight car tire just going on track, but thankfully everyone got away from that safe. But that's a very odd crash indeed. Dan sebenarnya pada awal ini dengan berbaki lebih kurang 2 minit saja lagi waktu tamat bagi sesi CP150. 24 ini menjadi tumpuan kita, Akid Aziz dan juga Azra Hakim Anwar dengan masa 24 ini mencatat masa bawah 49 saat. Jadi kita cuba untuk lihat adakah Afiq Amran ataupun Kasman dan Kasman Yudin. Dengan masa yang ada ini, Azra Hakim Anwar ikut tempat kedua 48.812 saat bagi Azra. Dia cuba untuk melakukan masa yang terbaik kerana pada sesi kenaikan semalam masa terbaik beliau adalah 48.999 saat di tempat yang ke-6. Yeah, Azra, they're getting very close between himself and Future MP. There was Azroy just making his way past now. Through the chicanes and smooth again. And see over those bumps, the mechanics at Yuzi just do a great job with the suspension because those bumps look like they're not affecting Azroy's bike at all. And you can see he's just able to ride the way he wants to. He's going around very comfortably. And now he's got a bit of room and he will get some traffic if he catches up. So there's a little victory now. Hopefully he doesn't get disturbed on this lap, and he does make it through quite cleanly with a bit of slipstream. Getting past, this might be a really good lap. It's a 48.6. Azroy with the fastest lap of this weekend, a 48.682. Sebenarnya masa terbaik yang dicetakkan oleh beliau bagi Azroy 48.682 saat bagi Azroy. Masa terpantas atau terbaik beliau semalam adalah 49.018 saat. Jadi dia berjaya memperbaiki masa yang dilakukan beliau untuk sesi warm-up ini. Yeah, he's just improved greatly. I think these conditions are perfect. The track is dry, the air is cool, the bikes will be running at its optimal temperature, and it's just perfect right now. Perfect conditions. And you can see the top 4 have all done 48s. They've all improved on the time. Kasma 48.823, that's his fastest so far. Akid 48.7, his fastest. Haziq, who's gone up to second, 48.7 as well. So it's just really good lap times, and Haziq's actually done 2 48.7 laps. So Haziq looking very comfortable. Jadi jika dilihat pada sesi kelayakan ini, jentera nombor 49 yang kita dapat saksikan yang terbabas pada awal tadi terjatuh di situ ketika di selekok ini. Jentera nombor 69 itu Farid Hakimi, Farid Sesli, dia berada di tempat ke-20
dengan masa terbaik beliau adalah 50.501 saat. Tetapi kita berikan tumpuan seterusnya kepada sesi ini yang telah pun tamat. Jadi secara keseluruhannya Azra Hakim Anwar dengan best time iaitu 48.682 saat. Aziz Imam Fairuz 48.751 saat. Yang menariknya bagi Kasman Daniel dan juga Azra Hakim Anwar pada sesi kelakar ini berjaya untuk mencetak masa terbatas berbanding sesi pada awal semalam dengan masa terbaik bawah 49 saat. Yeah, that's right. A lot of riders improving. We have the top 7 actually who have done below 49, sorry. And this is how the results look like. Fastest Azra Hakim Anwar with the fastest lap time of the weekend, 48.682. Haziq Farid is doing a good job in second. Akid Aziz third. Kasma Daniel fourth. Fifth is Muzakir Muhammad. Sixth, Ahmad Afif Amran. Seventh, Helmi Azman. Eighth, Nazirul Izzat. Manakala bagi kedudukan tempat ke-9 dan milik Nur Hakim. 10 Izzat Zaidi Salihan. 11 Afizah Sufaat. 12 Idi Fitri. 13 Iqbal Amri. Nizam Ikmal di tempat ke-14. 15 Faiz Zekri Sabri dengan masa terbaik 49.887 saat. Rolling into 16th is Muhammad Idlan Hakimi. 17th, Shafiq Rasul. 18th, Arif Rosli. Shahrul Shazras in 19th, Farid Hakimi, who is now 20th. 21st, Tengku Amirul. 22nd, Shahrul Izwan. Manakala baik ke tempat ke-23 dan juga 24, Afizi Sufaat dan juga Harith Farhan Baharin. Nampaknya untuk hari ini beliau tidak turun untuk sesi warming up pada sesi warming up CP150 pada hari ini. Dan jangan lupa, bagi CP150 kita akan menyaksikan untuk Super Pool nanti pada pukul 11.50 pagi bagi pertandingan grid di petak pertama hingga petak yang ke-10. Dan selepas ini untuk maklumat semua, kita akan melihat warming up untuk Young Credit Service Yamaha 135LC Technic Challenge. So we're going to head to a short break and we'll be right back after this with more warm-up actions before the Super Bowl and the shootout. Stay tuned. Ramai yang telah mencuba Petronas Premax 95 dengan ProDrive. Mari kita dengar apa kata mereka. Bila tekan sikit, dia akan pergi jauh. Kereta memang berdesup je. Ringan, dijimat. Saya setuju. Petronas Premax 95 dengan ProDrive Adalah yang terbaik. Yes, memangnya lancar, responsif dan efisien. Ianya petrol pilihan kami. Kini dengan piawaian Euro 4M.
back again in this morning session for the warm-up. We are joined on track with the Aeon Credit Service Yamaha 135 LC Techni Challenge. This is one of the development areas for the young talents. We've seen a lot of riders come through these one-make races, and this is the one that replaces the Aeon Credit Service Yamaha NVX Challenge. So it's a whole new category altogether. We have riders now not on a scooter, we have them back on normal geared bikes, and these 135 LC bikes, they're not that down on power, they're quite fast. So you can see for a lot of the riders it will take time to adjust. Definitely the development that Yamaha has been doing has fruited some of the best riders that we've had in the Cub Prix Championship. In the Honda Dash 125 Challenge, we've had so many names come through that and really fruited into the higher categories and eventually into the Premier class. And now we're looking at number 11, Adam Mukris, who's been strong this weekend. He's been a good rider. He's been on his charge. Akov Danish as well, he's been looking for some good results over here. Nurdini is another good rider who has improved so much through these one-make race programs. And she's really looking like she's on charge for a potential podium finish. Untuk saingan Aeon Credit Service Yamaha 135 LC Techni Challenge, ada Mukris, Akil Danish dan juga Ahmad Syakir Abdullah. 3 pelumba ini jentera nombor 11, 12 dan juga 24. Yang mana 3 pelumba ini berada dalam kedudukan 3 teratas dalam kedudukan pelumba. Paling menarik ada Mukris yang berjaya menaiki podium pada pusingan pertama hinggalah pada pusingan keempat, tetapi saingan yang cukup sengit diberikan kepada Akil Danish jentera nombor 12 dari pasukan HK Moto yang menduduki tempat kedua pada pusingan pertama, kedua dan juga tempat ketiga, tetapi gagal untuk menaiki podium di pusingan keempat. Tetapi untuk setakat ini bagi Syakir Abdullah, best lap setakat ini yang dicatatkan oleh dia 59.8782 saat. Ada 24 pelumba, namun setakat ini yang telah pun mencatatkan masa adalah untuk setakat ini kesemua pelumba nampaknya telah pun berjaya untuk mencatatkan masa. Jadi secara keseluruhannya ada 24 pelumba yang berada pada sesi awal pagi ini bagi warming up. 24 riders on track, a very large grid for the one-make championship. Should bring some great racing indeed, because all these bikes are the same, they're the exact same. There's no difference between any rider's bikes. It's all a matter of whether they can let their talent shine through. It brings exciting racing, and I found this category in particular to be quite exciting. It's been a good few rounds that we've had, 4 rounds of the 2023 season with this 125 LC Techni Challenge, and it's been good so far. They've been really exciting, and yeah, I think throughout till the end of this championship it will bring some great results. Syakir Abdullah di tempat pertama dengan 58.423 saat. Muhammad Nazmi Haikal jentera nombor 15. Nazmi akan semalam masa terbaik beliau agak jauh sedikit, masa 1 minit 8022 saat. Manakala tumpuan diberikan juga kepada jentera nombor 19 ini. Jentera 19 adalah Syafiq Haikal Abdul Hafiz. Semalam masa terbaik beliau adalah 1 minit 01.4124 saat, berada di kedudukan tempat ke-21. Now we can see this is a large group of riders coming through. This is the last session that they get before they head out to the race later on. So you can see them just riding in a large formation, shall we call it, and this is what we expect to see in the race. We don't expect them to really run too far, except for potentially Ahmad Syakir Abdullah, who's just on a really good pace. He's been dropping the time down ever since qualifying. Fine Benjamin as well has been particularly good. Nurdini now, she goes up into 4th, so she's in a great position there. I really would love to see Nurdini get onto the podium. It's been coming for her. She's been slowly improving. And this is her, if I remember correctly, going to be her 3rd season in the Cub Prix Championship through the one-make programs, and she's been doing well. Dan pada pusingan keempat, jentera nombor 25 iaitu Farid Muhammad Faizal. Dia berjaya menduduki tempat pertama. Walaupun dalam percubaannya untuk di pusingan pertama, kedua, ketiga gagal, tetapi agak mengunjukkan pusingan pertama, pusingan keempat di tempat yang pertama. Jadi untuk setakat ini bagi Farid Muhammad Faizal, jentera nombor 25, yang mana beliau untuk setakat ini belum lagi untuk berada kedudukan terbaik. Pada setakat ini Sani Irfan, Safiran dan juga Ahmad Syakir Abdullah dan juga Fahim Benjamin. 3 pelumba ini mendominasi di kedudukan tempat pertama, kedua dan juga tempat ketiga. Pastinya akan berubah lagi kerana 4 minit lagi masih diberikan.
Yeah, still time for this for it all to change. But Sunny Irfan now, he has improved to 48.278, so that's a really good time actually coming in. Shakir is maintaining in the 58.423. So we can see that there are improvements going through. But yeah, there's a bit more to be decided for from some riders. We've seen them strong in other layouts, but here in Terengganu, it's a different challenge. The track's a lot tighter. It's a very technical circuit. So you can see that every circuit will bring a different challenge for the riders, and they will have to learn to adapt to all the different conditions, to the layout. That's why we have a whole new mix now. I don't think the championship is going to be as open as we expected it to be. Just 3.5 minutes remaining in the session. Looking at the timings of Hezrik Shah, Fahim Benjamin, and Hazim Badrul Hisham, 3rd, 4th, and 5th. Let's see whether they can improve as they come across the line. Some will get slipstream here, so that should be beneficial. They come across, and yeah, there is improvements. Yep, a bunch of them all hitting the 58s now. So we have the top 5 all doing below a 59. Jika diperhatikan pada semalam, masa terbaik ada 20 lomba saja mencetak masa bawah 54 saat, iaitu Akid Danish dan juga Adam Mukris masing-masing 57.750 saat dan juga 57.448 saat. Tapi setakat ini belum lagi ada pelumba yang berjaya mencetak masa bawah 58 saat. Paling baik adalah Sani Irfan 58.278 saat di tempat yang pertama. Jadi tidak seperti dalam kategori CP150 tadi, masa terbaik yang dijaga beliau juga cukup hebat, dan kita menjangkakan juga mungkin di penghujung nanti kita akan lihat pelumba mana yang akan mencetak masa bawah 58 saat. Yeah, that's right. Looks like we saw a different story in the CP150, as you mentioned. Everyone is already pushing for the fastest lap times, but I think that also lands onto the adjustment of the bikes. I think the CP150, of course, you know, the teams and the riders, they have the flexibility to do everything with the bike, of course, within the regulations. But in the one make race, they have to have the same machinery, the same parts. So it's difficult. It's difficult to find that fine margin to improve. But then again, that's where skill and talent outweighs everything. It's where they have to find it within themselves. You have to find a way to do it better. You have to find a way to be like, okay, I've done this yesterday. Let me try something different today, and let's see whether that works. Of course, the issue is no lap timer, no lap board, so that you're not too sure whether you're doing something correctly or not. But that's the challenge. That's the beauty of it. Itu dia, seperti mana kita sudah maklum, seperti mana yang dikatakan bahawa dalam kategori ini dari segi jentera semuanya sama sahaja, tapi ini terpulang kepada skill dan juga cara mereka mengendalikan jentera. Tetapi setakat ini yang terbaik yang boleh katakan adalah Adam Mukris, kerana beliau dengan kedudukan selaku pelumba pertama setakat ini dengan 86 mata secara keseluruhannya, yang mana pada position keempat di tempat yang kedua, yang di tempat pertama dalam milik Farid Muhammad Faizal. Tetapi untuk setakat ini Farid tidak ada dalam senarai untuk perlumbaan bagi sesi Umi Am untuk kali ini bagi pusingan yang kelima. Jadi peluang masih lagi terbuka. Ada Mukris, namun begitu Sani Irfan Syafizam setakat ini berada di tempat pertama. Jadi bagi Sani, That's a big crash there. Didn't catch with the one thing. Jatuh pula di situ. Yang keadaan Lita kita sedia maklum yang agak licin sedikit. Ini yang perlu diperhatikan. Tapi perlu diteruskan perlumbaan untuk sesi Umi Am pada hari ini. Nombor 6 dan juga nombor 10 yang anda saksikan, Yus Daniel dan juga Fadrin Iskandar di tempat yang ketiga dengan masa terbaik 58.538 saat. Now here we follow Frederick Iskandar and Muhammad Yus Daniel, number 10, number 6. So they make their way around into turn 5, turn 6. And checker flag is done now, so the riders will make their way past the start-finish line and conclude the session. But let's see whether Frederick Iskandar and Yus Daniel Hakim can improve their positions from 3rd to 4th and see whether the timings head up into the higher positions. Now we follow them down the main straight before the final chicane. Make their way in. This is going to be always the talking point here in Terengganu, the final bend. And it's down to the line and they've pulled up early, so that won't to be... Oh, it does improve actually for Yuzdani Hakim at 58.6. That's a better time for him. Sorry, 58.334 was the lap time on that one.
Jadi telah pun selesai untuk sesi latihan bebas pada hari ini bagi Young Credit Service Yamaha 135LC Technique Challenge. Jadi Sani Irfan, Saf Arizan di tempat yang pertama, Yusdan di tempat kedua. Kita akan lihat keputusan penuhnya seketika nanti. Jadi dengan masa terbaik setakat ini 58.278 saat, hanya ada 7 pelumba saja yang mencatatkan masa di bawah 59 saat. Yeah, it's good. It's actually better than yesterday, if I remember correctly, and it's they're all just finding the rhythm now, and it's looking good. But Nurdini had better days yesterday. 59.5 this time round puts her down in 10th. Kita mengharapkan pastinya pada aksi sebenar nanti, di mana bagi perlumbaan Yon Credit Service Yamaha 135LC ini, perlumbaan ini akan bermula pada pukul 12.25 tengah hari. Mereka akan mengharungi 10 pusingan. Jadi ini antara keputusannya. Sani Irfan di tempat pertama 58.278 saat. Yusdan tempat kedua, Syakir Abdul tempat ketiga, Fadrin Iskandar tempat keempat, Farhin Benjamin tempat kelima, Hezri Shah 6-7, Hazim Badrul dan juga Faris Muhammad Farouk di tempat yang ke-8. Rolling into 9th, we have Nabil Najmi Abdullah. 10th, Nurdini Utsma. 11th, Nabil Abdul Rahman. 12th, Sharitzman Rosli. 13th, Nazmi Haikal. 14th is Fikri Tri Anza. And 15th, Muhammad Haris Effendi. Sementara itu ini antara kedudukan di tempat ke-16 hingga di kedudukan tempat kedua. Zo Akram, Adam Mukrif, Akid Dennis 18, 19 Tan Jing Hao, 20 Haziq Syahmi, Zami Asrar di tempat ke-21 dan juga Syafiq Haikal Abdul Hafiz di kedudukan tempat ke-22. And for the last two positions, Danish Ramlan and the 24th, Haziq Taufik. So that all said and done, this is the Aeon Credit Service Yamaha 125LC Technique Challenge done and dusted. The next we'll see them, it'll be racing on the grid. But for now, we'll head to a short break and we'll be back right after this with more warm-ups.
Baik, di awal pagi ini kita dapat menyaksikan antara dalam beberapa aksi bagi sesi warming up, dan sekarang ini kita akan menyaksikan satu lagi aksi yang cukup menarik. Ini bagi penentuan grid bagi Pro M yang akan bermula seketika nanti. Mereka akan mengharungi 8 pusingan 3 minit. Masa yang diberikan untuk ke semua pelumba, ada 21 pelumba bersiap sedia untuk sesi bagi penentuan grid bagi Pro M pada awal pagi ini. So our 3-minute board shown there. This is how the starting grid will look like for the PETRONAS Sprinter Pro Am Cup Heat. In row 1, Danish Ayman Zamrul, Haziq Rosmaza, Harith Rosmaza. And in row 2, Ahmad Shamil Akmal Jamaluddin. In 5th, Shafiq Ashraf, Muhammad Zamzam. And in 6th, Danish Fitri Aimizam. Going to row 3, we have Arash Fidaus, Muhammad Faiz, Karo Azmi, Ma Woon Loon. In row 4, Zarek Rosman, Haril Firas Kadzim, and Kamarun Abdul Karim. Sementara itu bagi barisan kelima, 13 Fawaz Nasir dan juga Nafarko Adan tempat ke-14 di kedudukan 14. 15 Zikri Iskandar, 16 Syahmin Aiman, 17 Aidil Fidaus dan juga Nur Taufik Roslan di petak ke-18. And in row 7 and 19th is Ashrafi Razi, who we don't expect to have been that low down because he's a champion before. And Adwan Adam Sobani and Amar Yasser completes 20th and 21st. Mereka dilepaskan satu persatu untuk satu pusingan bagi akan bermula seketika nanti. Kita sedia maklum bagi PETRONAS Sprinter Pro M Cup ini melibatkan pelumba-pelumba amatur yang beraksi bersama dengan bengkel masing-masing. Jadi pastinya mereka akan cuba untuk mendapatkan momentum terbaik dalam penentuan grid, di mana perlumbaan sebenar bagi Pro M ini akan bermula pada pukul 12.50 minit tengah hari nanti. Pada perlumbaan sebenar mereka akan mengharungi 10 pusingan, tetapi untuk sesi ini mereka akan mengharungi 8 pusingan. Those may still be confused about the heat format. This is basically like a Super Pro race that they have in the World Superbike Championship. It's just to determine the final starting grid positions after qualifying yesterday. So it's basically really crucial to have a good performance in this session to allow for the better starting position. Sememangnya dalam Pro M ini, Danish Aiman Zamrul, semalam pelumba yang berasal dari Terengganu ini, masa terbaik beliau adalah 54.037 saat. Di kedudukan tempat yang pertama, Haziq Rosmaza dan juga Haris Rosmaza. Dua pelumba adik-beradik ini yang berasal dari Kuala Lumpur di tempat yang kedua dan juga tempat ketiga. Jadi saingan ini akan cukup menarik, yang akan melibatkan 3 pelumba ini, Danish, Haziq Rosmaza dan Haris Rosmaza dalam penentuan grid untuk hari ini. So now the riders will line up on the grid spots in their respective positions that they have qualified in yesterday, and we will be underway shortly once all the riders have reached their respective spots. And for now, we see the red flag being shown. We wait for the green flag to be indicated by the marshal at the back. There we go, the green flag is waved. The riders will start to get ready. All eyes on the lights, and when the red light goes off, and here they go, it's a great start from second from Haziq Rosmaza. He gets right into the whole shot, and he goes on the inside to try and block the charge from Danish Ayman Zamrul, and he does lead the way. Setelah berjaya menghampiri rekor yang pertama ini di hadapan jentera nombor 15, Haziq Rosmaza, di awal-awal dalam lap yang pertama ini. Di tempat kedua, di belakangnya Danish Ayman dan juga Haris Rosmaza yang berada di tempat ketiga. Jadi 3 pelumba ini, seperti yang saya katakan pada awal tadi, menjadi tumpuan kita untuk pusingan ataupun lap yang pertama ini. That was a brilliant reaction from Haziq Rosmaza. He went straight into the lead and took the inside line. That is the dream start from the front row. Now he leads the way. Behind him though, Danish Ayman, we know how strong he's been. He will not give up. You can see already he's trying to line up a move on the last chicane, but that's not going to be an easy place to overtake. Now they form up at the front straight. Haziq Rosmaza leads the way, but Shafiq Ashraf, don't forget, he's also been strong this weekend. And trying on the outside with Danish Ayman, but on the inside there was Ahmad Shamil, I believe that was.
and he takes second place away from Danish Aiman. He's got his eyes on Haziq Rosmaza already on the chicane. Nampaknya Dennis berada di grup tempat ketiga. Dia jatuh, nampak dia dipintas baik dengan baik oleh Ahmad Syamil. Yang ketika ini berada di grup tempat kedua, tetapi dia berhampir cukup rapat 20 point ini. Haziq Rosmaza dan juga Syamil Ahmad 20 point ini di kedudukan tempat yang pertama. Makin jaraknya tidak begitu jauh antara pelumba di tempat pertama, kedua dan juga di tempat yang ketiga. Begitu juga di kedudukan tempat keempat, 5 dan juga 6. Semakin rapat enam pelumba ini. A huge chatter there from Shamil Akmal's bike, and it's a different situation. Previously, we always had Ahmad Shamil and Arsh Fidaus going together. Here comes Ahmad Shamil. He tries to look on the inside, but that chicane is just too tight to try and make a maneuver there. It's very risky. But now they form up on a straight. I think Shamil's going to line up a move into turn 1. He's right on the tail of Haziq Rosmaza. Tries to look on the inside, but Haziq just better on the brakes. You can see Arash there trying to get past the likes of Harith Rosmaza in front of him, but just unable to so far. Haris Rosmaza ketika ini berada di kedudukan tempat yang ke-14, tapi masih lagi berada di hadapan adalah Haziq Rosmaza. Jadi Haziq di hadapan di tempat yang pertama setakat ini, manakala adiknya Haris Rosmaza di tempat yang keempat. Tetapi saingan cukup menarik Syamil dan juga Dennis di kedudukan tempat kedua dan juga tempat yang ketiga. This is a great hold from Haziq so far. He's just managed to keep Ahmad Shamil at bay. He's managed to just avoid letting him have that space overtake. You can see Ahmad Shamil, he's just constantly looking on the inside, trying to find the room. You can see here, he goes onto the far right, then he closes the door again, going into the chicane. Danish Aiman now, he's back into contention. He's closed up right behind Ahmad Shamil. Ahmad Shamil now trying to go on the outside of Haziq. That's a bold move. Danish Aiman trying on the inside, unable to. Still, Haziq stronger on the brakes. And we have a collision here between two riders. One of them is Ashrafi Razi. So that's an unfortunate start into the Pro-Am charge for Ashrafi Razi. He had a horrid qualifying session with bike issues and now a crash in the heat, so he will not start from a better position than he qualified in. Untuk setakat ini persaingan cukup menarik di barisan hadapan kerana ada 7 pelumba setakat ini. 7 pelumba ini sebenarnya bersaing antara satu sama lain kerana masa yang dicatatkan juga tidak jauh. Pada paling pantas adalah Haziq Rosmaza 55.235 saat. Maka tempat kedua adalah Syamil dengan 55.196 saat. Hanya dibeza 0.076 saat. Saingan cukup menarik. 7 pelumba ini. Di mana tempat ketujuh adalah Syafiq Ashraf Mazam yang menukar jatuh nombor 23. Wow, Shamil is almost wheel to wheel there with Haziq. He's going to try on the inside, but again, Haziq just too strong. Harith Rosmaza tried to make an advantage there, but he went off, and it looks like he has a bike issue because he's just gone straight off. So that wasn't a brake mistake. That was a bike issue. So Harith Rosmaza is out of this race for now, and this group of 7 has now become a group of 6, but it is a very close group indeed. Danish Aiman now back into 3rd. He dropped down into 4th on the previous lap. Now he's got his eyes set on Ahmad Shamil. Arash Fidaus almost off the track there. He's trying to catch up to his teammate. Jadi ada 6 pelumba setakat ini. Ini baru saja perlumbaan untuk aksi bagi Pro-Am Cup untuk peluang grid. Mereka akan mengharungi 4 lagi lap yang ada. Tetapi masih lagi berada di hadapan dan jentera nombor 15 Haziq Rosmaza. Dan di belakang, dia cuba untuk masuk dari dalam. Syamil cuba untuk meminta Haziq Rosmaza tetapi tidak dibenarkan. Jadi Haziq Rosmaza tempat pertama, kedua Syamil nampaknya di situ. Ada perubahan, cuba masuk di hadapan sekali lagi. Berhadapan di selekor ini Haziq Rosmaza berjaya untuk memimpin perlumbaan. Cukup menarik untuk aksi kali ini. That was a brilliant move from Haziq Rosmaza. He got eaten up on the inside by Ahmad Shamil, and he took him back with just barely any space in turn 1. And now they go up into turn 6. And Arash Fidaus trying to, but he goes a bit wide, and he nearly lets Danish Fitri through, but he just maintains into 4th position. But this is a great battle between these 3 riders here. Danish Aiman tried to go on the outside just now, but was just unable to close in. And for now, it's going to be another chance. We have 3 more laps for them to test and see whether Ahmad Shamil can make it past Haziq and make it stick. Now something just come off, I think Danish Aiman's bike there, but for now, they continue. Or maybe it's Ahmad Shamil's bike. For now, they go onto the front straight, lining up again for turn 1, but no one's close enough to make a move this time round. Haziq leads the way. Ahmad Shamil behind Haziq. Shamil now trying to get up on the inside, but unable to on the gas. Haziq is just playing the defensive game perfectly. He's letting them come close, but he's not choking under pressure. He's just maintaining his pace. Ini setakat ini kita dah saksikan ada 2 lagi pusingan yang mereka lalui. Masih lagi Haziq Rosmaza di tempat yang pertama setakat ini. Haziq Rosmaza pada pusingan keempat dia berjaya berkibar di tempat pertama dan dia masih lagi memimpin
Ada 4 pelumba di belakangnya ketika ini. Di belakangnya iaitu Syamil Akmal. Di tempat ketiga Dennis Aiman dan juga Araf Firdaus di tempat yang keempat. Nampaknya saingan cukup menarik untuk perlumbaan ataupun tentang grid di petak pertama hingga dah petak yang ke-10 dan seterusnya. Looked like for a second that Shamo was lining up a move on Hazik on the inside of the chicane, and that's a really tricky area. But it looks like he lost ground there. I think he's made a mistake somewhere. Ahmad Shamil now gonna try into turn 1. He gets on the brakes, but still Hazik just fantastic into turn 1. He's just unstoppable. No one can really take advantage of him there. If they do, they will lose their line. He's just a beast going into turn 1. Cukup bijak bagi Hazir Sumaza. Dia tidak membenarkan Syamil memintasnya. Sama ada di laluan lurus ataupun di selekoh. Dia berjaya menutup ruang ketika ini. Walaupun pada suatu ketika ada peluang terbaik yang cuba dilakukan oleh Syamil untuk memintas. Tetapi Haziq berjaya untuk menutup ruang tersebut. Masih lagi berada di depan. Dengan final lap untuk setakat ini. Masih lagi Haziq di tempat yang pertama. Yeah, it's literally just a chicane left. If anyone's going to do it, it's going to be Ahmad Shamil. He's been testing that. He's going down the inside of Haziq. They go knee to knee. Ahmad Shamil goes on the inside of Haziq and he makes it stick. He gets the run down to the line, and by the looks of it, he's going to hold on to the checker flag. And eventually, Ahmad Shamil does make the move at the chicane, pushes Haziq down into second. Arash Firdaus made it up into third. There was a mistake from Danish Ayman at the chicane. And both of them, always running as a pair, make it onto the front row for the race later on. Di seleko yang terakhir, Syamil berjaya memintas Haziq Rosmaza untuk berada di tempat yang pertama. Jadi Syamil tempat pertama, Haziq Rosmaza tempat kedua, dan juga Arif Firdaus di tempat yang ketiga. Jadi anda menjangkakan, kita akan menjangkakan untuk aksi perlumbaan sebenar nanti. Cukup menarik. Kali ini baru saja bagi penentuan grid untuk aksi bagi sesi untuk hit 8 pusingan yang mereka lalui. Kita akan lihat seketika keputusan penuh dalam senarai secara keseluruhannya 21 pelumba yang bakal untuk turun beraksi bagi perlumbaan sebenar nanti pada pukul 12.50 tengah hari nanti. Dan ini keputusan penuh secara keseluruhannya untuk Pro M bagi penentuan grid. So these are the results look like. In first place, the winner for the heat is Ahmad Shamil Akmal with a brilliant ride. Haziq Rosmaza in second, Arash Firdaus in third, Danish Ayman Zamro fourth, Danish Fitri Amizam fifth, sixth Shafiq Ashraf, seventh Khairul Firdaus Kazim, and in eighth Mawun Lun. Manakala di kurang tempat ke-9 Amar Yasir, 10 Kamarul Abdul Karim, Muhammad Faiz Khairul Azmi di tempat ke-11, 12 Nofakro Adam, Zikri Iskandar tempat ke-13, Fawaz Yasir 14, 15 Anwar Adam. 16th is Muhammad Aidil Firdaus, 17th Nur Taufiq Roslan, 18th Harith Rosmaza, 19th Zarek Rosman, Ashrafi Razi, who we saw crash out as well earlier, in 20th, and Shamin Aiman with him in 21st. Menarik kita saksikan sebentar tadi saingan antara dua pelumba ini. Syamin dan juga Haziq Rosmaza. Perbezaan kedua pelumba ini hanya di peringkat 0.076 saat. Paling pantas Syamil Iqmal dengan 54.584 saat. Manakala Haziq Rosmaza tempat kedua 54.659 saat. Jangkaannya cukup menarik pada perlumbaan sebenar nanti yang bakal berlangsung 12.50 tengah hari untuk Pro M. These are the results, how it looks like, and it's been a really good taste of the action that we're going to have later on. It was such an exciting race at the front there between 7 riders and eventually down to 6 riders. So for now, with that all said and done, we will head to a short break and we will be back with the warm-ups, and don't forget the shootout and the Super Bowl.
Okey, Fiza, semalam nampak suatu qualifying ada macam ada masalah kan. Apa yang terjadi semalam? Pada waktu qualifying semalam, jentera saya ada masalah dengan bahagian exhaust mana dia tercabut. Tapi mekanik melakukan servis baik. Tapi sayangnya saya tak sempat membuat lap time untuk ke shot out 2. Tapi apapun saya akan cuba yang terbaik pada race minggu ni. Ini adalah hometown saya. Tapi apa yang saya janjikan daripada kami, saya akan memberikan beberapa podium pada tahun ni, sebab tahun ni kita orang agak struggle dekat CP125, and kita orang akan cuba yang terbaik. Fiza, macam mana persaingan dalam kategori tahun ni? Kategori tahun ni di CP125 agak menarik kerana kalau tahun lepas kita tengok Yamaha sentiasa di depan, tapi tahun ni dua factory Honda dan Yamaha saling memberi cabaran. So agak menarik kat situ. Saya harap apapun yang terjadi, tim saya bagi yang terbaik untuk kali ni lah. Okey, Fiza, last. Jemputlah peminat Terengganu. Fiza kan orang Terengganu, so jemput peminat Terengganu untuk datang hari ni, last day. Pada awak Terengganu, jangan lupa mari kat Lita Gobadok. Kita ada sini grandstand, tempat teduh, makan-makan pun ada kat sini. Jangan lupa mari support orang Terengganu, gaspol. Inilah orang cubaan nak ambil job saya. Okey, all the best, Fiza.
Baik, kita berikan tumpuan untuk sesi warming up Honda Dash 125 Challenge. Jadi untuk kali ini Honda Dash perlumbaan sebenar akan bermula pada pukul 2.05 petang nanti. Akan mengharungi 10 pusingan. Tapi di awal pagi ini yang sama-sama kita saksikan adalah sesi warming up. Setelah kita menyaksikan satu saingan cukup menarik dalam kategori Pro M pada awal tadi bagi petuan grid. Jadi Honda Dash 125 Challenge akan bermula, kita akan saksikan untuk warming up. Selepas itu akan bermula untuk PETRONAS Super Series dan juga Wira KBS. Jadi Honda Dash ini secara keseluruhannya ada 18 pelumba yang turun. Seperti sedia maklum, Honda Dash situasinya hampir sama juga dengan yang kredit, di mana jenteranya kesemuanya sama, tetapi dari segi teknikal tunggangan adalah terletak kepada pelumba itu sendiri. Jadi pelumba inilah yang perlu untuk menggunakan secara sebaik mungkin teknikal kepakaran mereka ketika menunggang jentera. Kerana jentera yang anda saksikan Honda Dash 125 adalah jentera yang sama saja dari segi kelajuan, dari segi teknikal dan sebagainya, tetapi membezakannya adalah pelumba itu sendiri. Dan ini juga melibatkan bagi pelumba-pelumba muda yang akan beraksi dalam selepas ini mungkin akan beraksi dalam beberapa kategori-kategori yang lain. Tetapi dalam untuk Honda Dash untuk setakat ini, Raja Nazrin, Raja Azzuar berada di kedudukan tempat pertama setakat ini setelah mereka mengharungi satu pusingan. Akif Rifki di tempat kedua, Akif Abdullah masing-masing di tempat ketiga, Aiman di tempat keempat, di tempat kelima Amir Danish Hakim di tempat keenam 7 Azran Rifki, Akif Anwar 8, 9 Syarul Izan, dan juga di tempat ke-10 Nakuyubil Afan di tempat yang ke-10. Jadi situasi ini adalah untuk mereka menguji jentera masing-masing dan juga untuk menyesuaikan diri sebelum perlumbaan sebenar yang akan berlangsung pada pukul 2.05 petang nanti. So just over 6 minutes left in the Honda Dash 125 Challenge warm-up session. This is the last time we'll see them before the race later on. And for now, the story in the Honda Dash 125 Challenge will be handed to none other than Akif Abdullah. Akif has been absolutely brilliant this season. He's a rider where you see maturity, and that's not easy in this One Make Championship. It's a group of young riders all on the same machinery, and to have this level of maturity in his riding, it's almost unseen, and it's great to see that. And I'm excited to see where Akif goes at the end of the season and whether he can keep up this form all the way into the last few rounds. Dalam Honda Dash ini sebenarnya dua pelumba yang berkongsi kedudukan, Akif Abdullah secara keseluruhannya sehinggalah pusingan keempat, Akif Abdullah di tempat yang ketiga dan juga Aiman Hafiz di tempat keempat, masing-masing mengumpul mata yang sama, 58 mata. Akif Abdullah dan juga seorang lagi Aiman Muhammad Hafiz. Dua pelumba ini mengumpul mata yang sama, tapi paling cemerlang adalah Danish Hakimi Mahadi yang mana matanya 80 secara keseluruhannya sehingga pusingan keempat. Dia menduduki tempat yang kedua daripada pusingan keempat, manakala Amir Ashraf 74 mata. Di pusingan keempat dia berjaya mendapatkan perlumbaan di tempat yang pertama. Jadi Akif Abdullah antara tumpuan kita kerana setakat ini dia berjaya menaiki podium di tempat pertama pada pusingan kedua, manakala pada pusingan ketiga di tempat yang kedua. Di tempat pertama pada pusingan kedua, di pusingan ketiga di tempat yang kedua. Jadi menjangkakan dengan prestasi terbaik setakat ini bagi Akif, kerana dalam penentuan grid pula Akif mencetak masa terpantas 56.940 saat. 56 from Akif Rifki, that's a really good time. 56.954. It's the best we've seen all weekend. Akif Abdullah now with the challenge, he will see that later on and he will realize that it's not so clear cut for the race to the victory. He will have to find something special in the race later on. Now we just saw going past there, Amir Ashraf not doing too bad, he's in 6th. 59.165 is his best time so far. Well, Afami just improved up into 9th, 1 minute point 388. Now we follow Amir Ashraf on his charge as he goes run turn 7, 8, and now
into the final turn before the long straight into the final chicane. Amir Ashraf 59.165 saat. Kita lihat seketika selepas ini berapakah masa yang terbaru yang dicetakkan beliau menghampiri ke garisan penamat. 59.165 saat itu masa terbaik yang dicetakkan beliau oleh Amir Ashraf. Bagi Amir Ashraf, dia hari semalam telah pun berjaya mencetak masa terbaik bagi Amir dengan masa terbaik yang dilakukan oleh dia menuju tempat yang ke-8 secara keseluruhannya untuk perlumbaan. Tapi jentera nombor yang kita saksikan ketika ini jentera nombor 5. Masih lagi Amir Ashraf, tetapi dia dipisahkan sengit oleh Azan Rifki dan juga Akil Anwar di tempat ke-7 dan juga tempat ke-8. Akil Rifki now is on a really good pace. Looks like he might improve this lap further. Sorry, no, he's made a mistake somewhere along, so Akif Abdullah and him won't be improving on this lap. Akif only managing a 57.602 for now. Akil Rifki doing a great job so far this morning's session. Jika diperhatikan dalam sesi warm up ini nampaknya agak berbeza sedikit. Mereka jelas turun untuk awal ini adalah untuk menguji jentera, menguji keadaan lita. Sebelum perlumbaan sebenar tidak ada saingan-saingan kita dapat saksikan. Begitu bersahaja dapatnya kesemua 18 pelumba dalam sesi warm up kali ini. Tetapi paling pantas adalah Nakib Rifki 56.954 saat. Di mana bagi Akif Abdullah semalam masa terbaik beliau adalah 56.940 saat. Yeah, Akif, he's not really feeling it this morning, but it looks of it, he's been lapping in the 59s for the past few laps, so he's not at his very best yet. But maybe he's just saving the energy. It is just a warm-up, so it's not necessary to go pushing all through. Rajan Nazreen has just improved his time at 57.475, so that's a good lap time from Rajan Nazreen. For now, we're looking at Akif Abdullah. Once again, he's leading the way. Keshu is in front of leading the way in front of Muhammad Danish Hakimi. So it's interesting. Akif doesn't look like he's having the best morning. I think there's potentially an issue with the bike that we're not seeing, perhaps. But yeah, for now, he sits in third fastest for this warm-up session. Tumpuan yang kita boleh berikan kepada Danish Hakimi Mahadi. Kerana bagi Danish Hakimi Mahadi setakat ini, dia merupakan antara pendahulu dalam kategori ini secara keseluruhannya dengan 80 mata. Tapi setakat ini Danish Hakimi di tempat yang keempat. Di tempat keempat dengan masa terbaik 57.707 saat. Semalam bagi Danish, dia berjaya mencetak kedudukan ke-6 terpantas dengan 58.872 saat. Sebenarnya masih lagi kita dapat saksikan belum ada saingan-saingan cukup menarik. Kerana kita sedia maklum dengan berbaki lebih kurang dalam menghampiri 15 saat saja lagi untuk tamat bagi sesi warming up bagi Honda Dash 125 Challenge pada pagi ini. Time trickling down, and we'll get the checker flag out in a short few seconds. For now, here's Rajan Nazreen, who's on a good charge as well. 57.392 is what he improved to, and he's really being good this morning's session. So he's starting to feel like he can fight at the front for this race later on this afternoon. For now, checker flag is out. And looking at the rest, yeah, Akif Abdullah, he just did another 59, so Akif really not feeling it this morning. Something's just not sitting right with him, and yeah, we can't visually tell what that is, but I think in the race we will have a different picture for sure. There's an issue, the team for the warming races, they will fix it, and he will be back to his striking best. Sebenarnya benar jika dalam kita lihat dalam kedudukan mata yang dicatatkan oleh kesemua pelumba ini, di sini mereka perlu menggunakan pelumba, kesemua pelumba perlu memaklumkan kepada mekanik masing-masing apa masalah sebenar yang mereka hadapi. Kerana kita seperti yang dimaklumkan, kesemua jentera Honda Dash adalah jentera yang sama, kelajuan yang sama, tetapi teknikal dan juga tunggangan adalah memihak kepada pelumba-pelumba itu sendiri. It's all a matter of rider skill. There's nothing else. There's no other factor in this one-make race. It's all about how you can make it better, how you can get into the better timing.
So with that all said, this is how it looks like for the 100 Dash 125 Challenge warm-up session. In first place, Nakib Rifki Zulhilmi. Second, Raja Nazreen. Third, Akif Abdullah. Fourth, Danish Hakimi. Fifth is Amir Ashraf. Sixth is Aiman Muhammad Hafiz. Seventh, Azran Rifki. And in eighth, Muhammad Izzuan Hakimi. Sementara itu di kerukan tempat ke-9, Akif Anwar. Naku Ubil di tempat ke-10, Faris Jadi di tempat 11, 12 Syarul Izdan, Nazrul Hafiz di tempat ke-13, 14 Syazli di tempat ke-14 berkena Anas Syafi'i di tempat yang ke-15. Coming to 16th is Muhammad Danish Abdullah. In 17th, Asrul Daniel, and completing 18 riders is Zulfarin Zulhisha. Okey, selepas ini kita akan berikan tumpuan untuk sesi warming up bagi Maha PETRONAS Super Series. Dan sampai itu diikuti untuk warming up bagi Wira KBS. Sebelum shoot out, ini paling penting bagi CP125. Itu yang kita akan saksikan, kita akan nantikan. Jadi, secara matematiknya, ada 2 lagi sesi warming up yang akan kita lihat untuk perlombaan selepas ini. Baik, kita akan berehat seketika dan kembali semula selepas ini. Dreams. RXX nyata teruja.
Baik, kita berikan tumpuan sekali lagi secara langsung di Facebook PETRONAS Cub Prix untuk hari ini. Kita akan saksikan untuk sesi warming up Yamaha PETRONAS Super Series. 10 minit masa yang diberikan dan sekarang ini mereka telah mengharungi memasuki berbaki lebih kurang 8 minit untuk mereka menamatkan sesi warming up pada hari ini. Secara keseluruhannya 24 pelumba yang telah pun berada di tracks untuk menguji jentera masing-masing sebelum perlumbaan sebenarnya yang akan bermula pada pukul 2.30 minit petang yang juga kesiakan secara langsung khusus untuk anda di Facebook sukan Facebook Cub Prix untuk hari ini. That's right, we're in the second last warm-up now. And yeah, it's going to be just the last taste of normal action, shall we call it, before we head into the nail-biting, the edge of the seat stuff. That's going to come later on with the CP125, the CP150, and all the rest of the categories. Plenty of hot and fiery action coming our way. We're all ready for this. We're ready for a great round once again here in Kuala Terengganu. It always brings great racing. If you know anything, a lot of the riders, the fast ones, they come here from Terengganu. And the modification scene as well for cars and bikes, it's strong here in Terengganu. It's like racing is bred into the blood of this great land. Here we're looking at 7 minutes left. Fastest rider so far. It's a familiar name right now in the YPSS class, Shazrin Q Abshar. So he's found his way with a 1 minute 1:6.11. Yang menarik semalam dalam penentuan grid menyaksikan bagi Shazrin Q Abshar. Ia mencetak masa 59.4952 saat di gerukan tempat yang keempat. Muhammad Al-Syafiq yang menduduki tempat ke-16 untuk setakat ini jentera nombor 12. Dia akan bermula di gerukan tempat ke-16, petak ke-16 dan Willy World 1 minit 02.1993 saat itu masa yang dicatatkan oleh Al-Syafiq. Manakala Syahmi Aiman jentera nombor 16 bagi Syahmi, dia akan bermula di petak ke-8 dengan semalam masa terbaik beliau adalah 1 minit 311 saat. 6 minutes left in the session. Zakwan Anas, now that's a name that we haven't seen at the top before. He's been well into the taste of top 5, but now he's at the top of the timing sheets. A 1 minute 0.911. It's a very good time from Zakwan Anas. He's someone who entered in the re-rec category with the Azan Shah team, struggled for a bit, and now he enters the YPSS class, and he's doing a great job. He's up into first. This is the first time we've seen him up there, and this is really looking good for the young rider. Sedangkan itu pun diberikan gerukan tempat ke-12 Farid Muhammad Faizal. Dia menunggang jentera nombor 19. Dia merupakan antara pelumba yang mendahului dalam senarai perlumbaan Yamaha PETRONAS Super Series dengan 86 mata. Pada posisi yang keempat, dia menambahkan perlumbaan di kedudukan tempat yang ketiga. Tetapi menariknya, di posisi yang pertama, kedua, dia berjaya memiliki podium tempat pertama. Di posisi yang ketiga, di kedudukan tempat kedua, manakala tempat keempat, di posisi keempat, di kedudukan tempat yang ketiga. About to cross the 5 minute mark, and at the top is changed once again. Darwish Amshar now goes up into first, 59, so that's the first time below 1 minute. It's a very good time indeed. He splits himself away from Farid Faizal by 0.777 seconds. So that's a good time. Zakwan Anas comes across. He had a slow down lap. Still maintains now in third. Looking a bit further down, Adam Ahmad Saidi. He goes up into sixth. So a bit of improvement there. So it's a good morning warm-up session so far. We have the riders testing the barriers, testing what they can push for. And it's really, you know, I find warm-ups, maybe for spectators, sometimes they think, what's the point of a warm-up session? But it's really great and it's quite entertaining. You get to see that these riders have tried something different. They're trying to see how they can improve on a day yesterday, whether they've had a bad one or a good one. There's always room for improvement, and as much as you can see, you know, the more mileage you get on the track, it allows for greater knowledge, allows for improvements, and that's how the warm-up holds its importance in racing. Memang benar, kalau kita lihat ketika ini ada 3 pelumba yang berjaya mencetak masa bawah 1 minit. Seperti Syami Aiman dengan 59.900 saat.
dengan tempat yang ketiga manakala Farid Wong Faizal dengan 59.84 saat dan juga Darwish Amsyah di tempat pertama setakat ini 59.303 saat. Dalam masa yang dicatatkan dalam sesi warming up ini lebih pantas ketika mereka melakukan dalam kedudukan bertuan grid yang mana Darwish Amsyah sebab itu mencatat masa 59.771 saat. Dan ketika ini Syah Putra, jantan nombor 21 Syah Putra, dia hari ini yang menunggang jantan nombor 21 ini akan bermula di petak ke-12 bersama dengan pasukan Yap Lee Motor Racing PAM Racing Team. Semalam masa yang dicatatkan beliau adalah 1 minit 8.05 saat. Jadi dengan berbaki 3 minit saja lagi sesi warming up pada hari ini, Akid Shah Khairul Nisam di kedudukan tempat yang ke-18 menunggang jantan nombor 6 yang mana beliau akan bermula di petak ke-13 untuk hari ini beraksi bersama dengan pasukan TK Wong Racing Team. There we go, Akid Shah. He's making his way around now. He's running in 15th, the number 6. He's done a 1 minute 1.748. It's not a bad time, but he would definitely desire for more. And there's plenty of time for improvement. You can see how small he is. This is, of course, the category where you get some of the youngest riders in racing and motorsports. They come here, they've tested. Ooh, we have a rider that's gone up there. That's rider number 13. That's Ahmad Harith Ikwan. So he's all the way crashed. I think that's around turn 7, if I'm not mistaken. Unfortunate to crash in the warm-up. It's not the time where you would want to have a mistake. You'd want to just keep the bike safe and steady, and you want to keep yourself, healthy and strong. So it's an unfortunate crash, but it looks like he got away from that quite well. So he will show up for the race later on, and we will see him once again. Okey, Akid Shah, masa terbaru beliau adalah 1 minit 01.748 saat. Akid antara pelumba yang telah berjaya menambahkan perlumbaan di tempat pertama pada Pusingan yang keempat. Jadi beliau juga antara menjadi tumpuan pada hari ini kalau mengikutkan pada perlawanan sebenar nanti bagi Akid. Hari ini Akid yang menunggang jantan nombor 6, beliau akan bermula di petak yang ke-13. Jadi kerja berat yang perlu dilakukan oleh Akid untuk perlumbaan sebenar kerana dia juga antara tumpuan pada perlumbaan hari ini dalam kategori Yamaha PETRONAS Super Series. Mampukah beliau mengkekalkan podium di tempat pertama yang seperti mana dilakukan pada pusingan keempat. It's going great at the top right now. The top 4 have fallen down below 1 minute, and a 58 has just come from Darwish Amshar. 58.841, so that's a very, very good lap time from the young lad. Now that puts him in first position, and now we have this group of about 5 riders, and split up in front of them. There's one more. So just this group of 5 here. Darwish Amshar, he's at the helm of things. That's for Darwish Amshar as he makes his way around. It's a really good looking helmet as well. I like the design. Makes a mistake there on the exit of turn 6. Goes into 7 now. There's another flip to 8. He's playing these lines very wide. And I think it's his height and size as opposed to everyone else that allows for this riding style. He's hanging off a lot. You can see that his butt cheeks are almost completely off the seat. It's a very unique style of riding in this Cub Prix category. So I like to see that. I like to see someone doing something different, and he's doing something very different. He's riding this bike like he's riding a 250cc bike. It's working very well for him so far. Dengan berbaki menghampiri 10 saat saja lagi untuk tamat bagi Yamaha, bagi sesi warming up Yamaha PETRONAS Super Series ini. Masih lagi berada di kedudukan tempat pertama dan Darwish Amshar dengan masa terbaik 59.994 saat. Manakala di kedudukan tempat kedua kita akan saksikan seketika nanti Akid masih lagi berada di kedudukan tempat yang ke-15. Telah pun tamat untuk sesi warming up pada hari ini. Dan kita akan lihat setakat ini kita dapat perhatikan masih lagi Darwish Amshar Muhammad Ridwan yang mana beliau antara pelumba yang mencetak masa terpantas setakat ini 58.841 saat. Jadi setakat ini hanya ada 5 pelumba sahaja yang berjaya mencetak masa di bawah 1 minit dan juga Akid muncul satu-satunya pelumba yang berjaya mencetak masa di bawah 59 saat. Kedudukan yang baik untuk Akid. Darwish Amshar sebenarnya kedudukan terbaik untuk beliau dan dijangka akan terus mengekal momentum sehingga ke perlumbaan sebenar. Kerana Darwish akan bermula di petak yang pertama. Yeah, Darwish is really in the hot seat right now. He's the one who's really pushing for those lap times, and
here's how it looks like for the Yamaha PETRONAS Super Series warm-up. In first and fastest with a great time of 58.841. Darwish Amshar. Second is Shami Aiman. Third, Shah Putra. Fourth, Farid Muhammad Faisal. Fifth is Akil Danish. Sixth, Shazarin Q Amshar. Seventh, Nuzul Adi and Zakwan Anas in eighth. Manakala bagi kedudukan tempat ke-9, Zakwan Anas, Azizul Khairi, Adam Shazbil di tempat ke-10, Akid Shah. 11, 12, Syafiq Muhammad. Arfan Ashraf, 13, 14, Adam Saidi. Ada Ahmad Zaidi dan juga Sani Irfan di kedudukan tempat ke-15. Roll down into 16th with Muhammad Hakimi Razid. 17th, Muhammad Akid Nazran. 18th, Ahmad Harif Ikwan. 19th, Irfan Zafri. 20th, Muhammad Faish Muhammad Farouk. 21st is Muhammad Afiq Shazani. And 22nd, Shah Putra. Dan kita saksikan untuk kedudukan tempat ke-23 dan juga 24. Aliman Syahrul dan juga Adam Haras. Dua pelumba ini mendapatkan perlumbaan dengan masa 1 minit 07.26 saat dan juga 1 minit 06.69 saat. Itu antaranya secara keseluruhan 24 pelumba untuk Yamaha PETRONAS Super Series untuk sesi warming up. It's been a great warm-up session from the Yamaha PETRONAS Super Series. And once we come back, we will be with the Wira KBS warm-up session before we head into the Shootout 1, Shootout 2 for the CP125 and the Super Pro, brought to you by RK for the CP150 class. So don't go anywhere. We'll be right back after a short few minutes.
Baik, kita kembali lagi untuk Wira KBS sesi warming up. Untuk Wira KBS, ini juga antara salah satu kategori yang banyak mengenengahkan pelumba-pelumba muda. Genre yang sama juga bagi Wira KBS ini, yang mana bagi Wira KBS untuk hari ini ada 22 pelumba yang turun untuk sesi warming up yang terakhir, kerana selepas ini bagi perlumbaan sebenar akan bermula pada pukul 2.55 petang. Jadi jangan lupa untuk anda saksikan pada perlumbaan sebenar nanti yang mana akan mengharungi secara keseluruhannya untuk Wira KBS 12 lap yang mereka akan harungi. Tapi untuk pagi ini mereka melalui terlebih dahulu untuk sesi warming up untuk membiasakannya dengan keadaan lita sebelum perlumbaan sebenar nanti. Yes, the final warm-up session for this Wira KBS category, and what an exciting category this has become this season. All these young riders, so many young talents coming up on the rise. We have a new team as well. The Rexha Racing team was involved in this. Azan Shah 25 Academy as well, coming strong in numbers. 4 of them you can see all on his frame just now. And they've been strong. Afi Hamdan has been improving a lot, and it's great seeing how Afi Hamdan has progressed into the young rider that we've seen back when it came to the one-make races. He was a strong young talent, and he's been showing that. Of course, who wouldn't figure with a mentor as great as Azan Shah? It's no surprise that the riders will develop quite nicely to becoming the next and the future champions of today and tomorrow. Ooh, oh, that's a big crash there at the chicane. 2 of the Azan Shah Academy riders down there. Oh, jatuh di situ ada 3 pelumba. Kita akan lihat di sini, kita akan saksikan untuk setakat ini yang berada di hadapan pastinya adalah jantan nombor iaitu Farish. 2 pelumba berada di hadapan, agak malang sedikit jantan 57 kita lihat bagi ini iaitu talenta bukan, yang mana terpapas melibatkan 3 pelumba di sini, bermula dengan menghampiri Seleko di situ, dan 2 lagi di belakangnya juga terpapas dan juga terjatuh. Kita mengharapkan tidak ada sebarang kecederaan yang dialami. It happened way back. That started at the start of the chicane and they just tumbled in. Danny Mikael's the rider on that Rexha bike. We just managed to avoid that. So luckily that him and the rider on the ground, that they managed to avoid having a collision there. But my, that's a big crash early on in warm up. Not what you would want in a warm-up session, but that shouldn't shake them too much. Hopefully they will be safe from that incident and they will be back on track for the race later on. For now, 6 minutes remain in the Wira KBS warm-up session. We are looking at a decent warm-up right now. Faris Putra, he's up at the top. Arif Haris Hazwan, he's in second. Faris Iqmal in third. And improving in this last lap was Muhammad Arzan, goes up into sixth. Sementara itu jantan nombor 37 iaitu Ahmad Ekam Danish, dan jantan nombor 27 talenta bukan kita dapat saksikan iaitu Adib Ashrad Muhammad Nisam. Lagi dalam penentuan grid ataupun pertama, Ahmad Ekam Danish, Ahmad Ghazali jantan nombor 37. Beliau akan bermula di petak pertama, tapi untuk setakat ini bagi Wira KBS masih lagi tumpuan diberikan kepada Ryan Kandani, Muhammad Sanusi dengan jantan nombor 33. Dia akan bermula di petak yang ke-11. Semalam masa terbaik beliau adalah 53.81 saat. I'm so excited for the riders on screen here. We have Danish Abdul Rahman from the SRM 27 racing team. And they have been absolutely exceptional. They've come in a category that was mainly dominated by the PETRONAS Pinta 31 racing team. And they have come in like a breath of fresh air and have really changed things around here. They have managed to really shake up the competition. And when Emma was a replacement rider for Danish in the SRM team, he bagged the victory. He was so consistent on the podium. And yeah, it was really exciting. It's a shame we don't get to see him once again here because he was such a strong rider. But nevertheless, the team is strong. They've got many talented talents under them, and they will definitely be a force to be reckoned with here in this race later on today.
Untuk bagi Wira KBS ini, dua pelumba, dua pasukan iaitu Yamaha Extremo 27 Racing, iaitu tumpuan diberikan kepada Ikram Danish juga Abdi Arsyad. Dua pelumba ini yang cukup menarik, bermula di petak pertama dan juga petak yang kedua, dan juga saingan cukup menarik juga. Ada lagi dua pelumba dari pasukan yang sama, itu Lab Honda KC Racing, Jentera 13 Farish Iqbal dan juga Haziq Hakimi yang akan bermula di petak kelima dan juga petak yang keenam. Kita menjangkakan dua pasukan ini ataupun empat pelumba ini dari dua pasukan yang berbeza bakal memberikan saingan cukup menarik pada perlumbaan sebenar untuk kategori Wira KBS. Now just under 3.5 minutes left, and we're looking at Ryan Kardani Sanusi. Ryan Kardani has had a tough round. He's not been able to break the rhythm of those in front of him, and you'll definitely be looking for more. A rider who's improved in this warm-up session, Sean mentioned, is in 7th right now. Danny Mikhail of 54.141. So he was just out of the touch of the top 10 in qualifying. He was in the top 10 for the free practice. Looks like he's found a little something better. That Rexo Racing team has been working very well for this championship so far, and we have no doubts that they will find their way eventually. They'll find their way to the top, as they have with Amashkan Aizad in the CB125 class. He's been brilliant on that Rexo outfit. And for now, looking at the improvements, Luffy Shah, he goes up. Amaikam Danish goes up. Ryan Kardani improves up into 8th. Ryan Kardani Muhammad Sanusi, antara pelumba yang beraksi bersama dengan pentas bintang Yamaha 31 Racing. Dia berjaya menaiki podium tempat kedua pada pusingan pertama, tetapi gagal untuk menaiki podium di pusingan kedua, pada pusingan ketiga. Pada pusingan keempat, dia berjaya menaiki podium di tempat yang pertama. Jadi tumpuan diberikan kepada beliau. Namun pusingan bagi Ryan, dia berada setakat ini di tempat yang ke-8. Manakala dalam kedudukan grid pula untuk hari ini bagi Ryan. Ryan pula hari ini akan bermula di petak yang ke-11. It's just not been the season for Ryan coming to the midway. We would have expected more from him. The 31 Racing team is absolutely brilliant. They've got such a strong team behind them. And you can't help but think that they would have just hoped that Ryan would have found the way to the top, but it's just been a tough time. There's just, of course, been the change in the Wira category, whereby from carburetors it's changed to fuel injection, so that would have shaken things up for them. But yeah, it's just leaving a little bit more to be desired for in terms of Ryan. And of course, it doesn't help that the Stromo team has been so strong, so that would have shaken things up in the championship. But that does give for fantastic racing. It gives for a great competition, and it's shown. Farish Iqbal, he's now gone up. He's the first rider to do it below 53. He's done a 52.946. Irfan Danish, jentera nombor 2 yang kita saksikan manakala 57, iaitu Danish Abdul Rahman. Dan di belakangnya jentera nombor 32 itu Al Shakir Zufairi. Ini antara tumpuan kita setakat ini di Blitar. Sementara itu di kedudukan tempat ketiga ada Asyaf Muhammad Hisham, jentera nombor 27. Adib hari ini akan bermula di petak yang kedua. Dia akan bersama dengan Ikram Danish dari pasukan yang sama, iaitu Yamaha Extremo 27 Racing. Masing-masing akan bermula di petak pertama dan juga di petak yang kedua. Manakala untuk dalam senarai pendahulu Wira KBS adalah milik kepada Amirul Haziq Chauhan, yang mana beliau setakat ini mengumpul 69 mata. Tapi pada pusingan keempat gagal untuk menampakkan perlumbaan untuk menaiki podium. Dan bagi Adib Arsyad pula, bagi Adib, dia berada di tempat kelima keseluruhan dengan pasukan Batlab Honda KC Racing. Dia berjaya menaiki podium pada perlumbaan di pusingan kedua, tetapi gagal untuk menaiki podium pada pusingan yang keempat. Check flag out now. Ryan Kardani has had a great improvement. He's gone up into 4th there, so that's more like it. He's found his rhythm, he's found his way, and it's looking better for him. Now we're looking at a very fast Adib Arshad. Now we've panned down to Farish Iqbal. He's on his final lap in his warm-up session. Comes across the line. Behind him is Adib Haris Haswat. They come across now, and it's nearly a good lap from Farish Iqbal, but nevertheless, a 53.412, a 52.912 from Adib Haris. So Adib Haris now goes up to the top, and gone way up there. Adib Arshad down on the grass at the end. That's an unfortunate crash, and someone else has followed with him. So that's a weird situation. That's at the chicane. No idea what has gone down over there. It's a very interesting place to have two riders in a row crash out. So
Not sure whether there was a bit of debris when Adib Arshad went down. But that's an unfortunate crash at the end of the session. But Adib does look fine. He's gotten up. Just a bit shaken and stirred, but he's walking away from this fine. Dia menghampiri terjatuh ketika seleku yang terakhir untuk menghampiri garisan penaman. Namun begitu nampaknya dia kembali lagi untuk berada untuk meneruskan menambahkan perlumbaan bagi sesi warming up. Dan ini antara kedudukan secara keseluruhannya, yang mana Ikram Danish Ahmad Ghazali di tempat yang pertama 52.385 saat. Adik Haris tempat kedua, Faris Iqbal tempat ketiga, Amirul Haziq Johan tempat keempat, Lofti Shah tempat kelima, 6 Ryan Kardadi, Adib Arshad 7, 8 Faris Putra. Coming in 9th is Muhammad Al-Shakir Zufairi, 10th Danny Mikael, 11th Muhammad Arzan Hakim, 12th Danish Abdul Rahman, 13th Iman Fahmi Senin, 14th Putra Alif and Alif Izwan in 15th. Manakala kita saksikan kedudukan tempat yang ke-16, Firdaus Effendi 17, Haidar Nur Akmal, Irfan Dennis 18, 19 Haziq Hakimi, Afiq Hamdan di tempat ke-20, Haziq Johan tempat ke-21 dan juga Syahrul Izwan di kedudukan tempat yang ke-22. Itu antara secara keseluruhannya 22 pelumba untuk hari ini Wira KBS. Jadi telah pun selesai secara keseluruhannya untuk sesi warming up pada pagi ini. Dan kita akan berikan tumpuan selepas ini aksi yang cukup menarik untuk CP125 Shootout Beton Grid di petak ke-21 hingga petak ke-24. So we got plenty of action coming up right before the races begin. 2 shootout sessions for CP1 to 5. Grids positions 21st to 24th will be the shootout 1. Shootout 2 will be grid positions from 1st all the way to 10th. We'll have the poleman decided in the shootout later on in shootout 2. And after that, we're going to the all-exciting CP150 Super Pole, brought to you by RK. And before that, before we head to our break, we will show you guys the promo area that we have here at Litargong Badak. And it's going to be really fun. You're going to see all the food, all the booths that we have on show. And it's going to be really great. You can see the big Petronas booth, Honda, Yamaha, this all here. It's great for you to watch, so do come down, enjoy this with this. We'll see you guys in a bit. Aduh, masuk dalam. Weh, Hafiz. Terima kasih warga RTM bekerja keras untuk liputan Petronas Cub Prix 2023. Thank you. Bukan dua live Jangan ada jelas Okey, baik. Terima kasih warga RTM dan sahabat-sahabat semua. Baik, masuk dalam belakang. Kita ada persembahan pentas dan tengah sound check. Kurang-kurang 2 minit sahaja lagi. Mereka akan bersama-sama dengan kita. Bakal masuk dalam semua. Tengok kabarnya ni hanya lagu rock ke lagu. Oh, hebat ya. Tak so, kita tengokkan saja. Ada lagu rock indoor. Di kuas sini lah. Kalau cakap bisik telinga tu dah dengar. Masuk dalam kau. Gerak kau 5 orang duduk 2. Jadi mana yang masuk tu sambil masuk kat dalam booth Petronas, kita ada pelbagai aktiviti sebenarnya. Kita ada juga jentera yang digunakan untuk CP150, CP125 yang ada di sini. Akan masuk dalam gang saya. Cakupan hadiah pada jam 5 petang nanti. Hadiah untuk menarik itu juga dapatkan produk daripada Kardinal dan juga banyak lagi hadiah nanti untuk anda dimenangi di Lucky Draw pada jam 5 dan 12 utama. Putri lah kan? Putri 7, Putri 12. Ada. Sehingga semalam, dari semalam sehingga hari ini sampai jam 5 petang. Okey, kita nak panggil lagi kawan-kawan, adik-adik khususnya yang belum lagi bermain dalam permainan di kawasan kita ini. Awak dah main motor belum? Belum lagi, boleh main motor lagi? Dah? Oh, macam mana rasa okey? Pandai bawa motor? Pandai ya? Oh, masih... Ha? Pandai bawa motor ayah ya? Okey, baik. Yang belum lagi bermain permainan dekat dalam kawasan ini, kita ambil mari kat sini sebab apa? Dari kawasan ini saja ada 3 atau
Shopee iaitu Honda Riding Trainer virtual test ride kita. Tak kena bayar. Kita terus berikan dengan secara percuma saja mitra kita sambil belajar. Kita boleh recap balik apa yang pernah kita belajar di mana? Di sekolah memandu. Pandai lah ni. Dia tahu lah. Sekolah memandu. Jadi Tidak tengok mana bang, TV 3? Hah? TV 3? Mana nampak? Apa?
Kita akan berikan tumpuan untuk sesi shootout CP125 bagi yang pertama pada hari ini. Ada 8 pelumba. Jadi kita akan menyaksikan 4 pelumba dalam bagi A dan juga 4 pelumba dalam B. So for now, we're in the shootout for the CP125. This determines the grid positions 21st to 24th. This is a chance for redemption for the likes of Hafiza Rofa. Hafiza, as we know, had a horrid qualifying session. He had bike issues on his outlap itself, and they could not get that bike fixed in time for him to do a single lap. So unfortunate for him, he will start at the back, but it is an opportunity for redemption. Him and the team will be able to start in the race should he qualify anywhere in the top 4 of the session. And knowing the quality that Hafiza Rofa has, we have no doubt that him and the team will be able to make it. The question is, how far up, how far down? Baik, dengan berbaki lebih kurang 7 minit saja lagi untuk shootout yang pertama ini. Setakat ini yang terbaik adalah Alif Ashraf Tahiruddin dengan masa terbaiknya 54.008 saat. Hafiza Rofa di kedudukan tempat kedua dengan 54.222 saat. Sementara itu Abdul Fahim Abdul Bashir di tempat yang ketiga dengan 55.198 saat. Hafiza Rofa tumpuan kita pada hari ini 54.222 saat masih yang dicatatkan oleh beliau. Sebenarnya ini adalah petualang grid di petak yang ke-21 hingga petak yang ke-24. Hanya ada 2 pelumba yang masih lagi belum mencetakkan masa, iaitu Rahimi Nabil dan juga Syahmin Aiman Mahadi. Masing-masing telah pun mencetak masa untuk setakat ini, iaitu Abang Muhammad Lukmanu dengan masa terbaiknya yang dilakukan adalah 1 minit 53.243 saat. Tetapi untuk setakat ini masa terpantas adalah Hafiza Rofa 52.825 saat untuk menetapkan beliau di kedudukan tempat yang pertama untuk setakat ini. Yeah, it's not going to be enough in the race though. I just have a feeling that we've seen the lap times. They've been in the 51s for the top 6 more or less in the CP125B group, for example. And yeah, 52 is just not going to cut it. Maybe they're still struggling with issues after yesterday. We're not sure, but knowing Hafiza, he's such a great rider. He should be fighting at the top. So I'm hoping that come race time, they will find something for him. Because for now, 52 is just not enough. So let's follow him. He goes down the straight now into the final chicane. There should be a decent lap coming in from Hafiza. On the gas, tucked in. He comes across the line and it's not that much faster, but it's still an improvement. A 52.699, so that's a good lap from him. For reference, the fastest lap record so far was by Shafiq Rasul, his teammate, his still teammate, just different category now. A 50.7. That is the fastest lap time. This weekend, the fastest lap was set in qualifying by Amirul Arif Musa, 51.456. And in practice was Faris Hafiz, 51.442. Those are the benchmark timings. But for now, Hafiza Rofa looks safe. He's 1.3 seconds ahead of Alif Ashraf in second. So this is great news for Hafiza, great news for the team. They will be starting provisionally right now from 21st on the grid. So it's just a matter of whether he can get a great start, get into the front. It's a tough circuit starting so far back, but we know Hafiza, we know he's talented, we know he's great. Okey, kita berikan tumpuan untuk Alif Ashraf Tahiruddin setakat ini, yang mana masa terbaik beliau adalah 54.008 saat. Nampaknya dia cuba untuk mencuba memecahkan masa yang dilakukan oleh Hafiza Rofa, tetapi Easy Hafi, jentera nombor 20, masa terbaik beliau 54.184 saat. Ini dia Alif Ashraf Tahiruddin, jentera nombor 11. Dia nampaknya cuba untuk mendapatkan masa terbaik. Kita akan saksikan dengan kedudukan kedua terpantas setakat ini. Jika dia berjaya untuk melakukan masa terbaik, pasti dia akan meminta Hafiza Rofa untuk kedudukan petak ke-24. Dan Hafiza akan jatuh di petak yang ke-25. Jika dia berjaya melakukan masa terpantas untuk Alif Ashraf tadi. Kita akan saksikan seketika nanti berapakah masa yang dilakukan.
Alif Ashraf has just lost a slider there. He was checking his right knee slider just come off somewhere, so that's why there's so much dust kicking up. And for now, Alif Ashraf charges on. He's looking for the timing closer to Hafiza Rofa, and he's done well. A 53.2, that's only 0.6 seconds behind Hafiza. And cross now comes Alif Ashraf, takes across the line, he puts his hand up. It's a 53.559, so it's not good enough to improve. And he's gone off, I think he's gonna try and get a spare slider. For now, we look a bit further back. This is Rahimi Nabil Razu, I believe, or is this Shamin Aiman Mahadi? Shamin Aiman, so he hasn't set a lap time yet. So he's going now for the remainder of 3 minutes on this lap. Let's see whether he can find a way. Ooh, bit of a mistake there. So he's looking down at the shifter, perhaps he entered the wrong gear. Now he comes around to the chicane to start his flying lap. So Shamin Aiman should get about 2 laps in this realistically. So let's see if he takes turn 1. For now, Hafiza Rofa, he's back into pit lane. Fanis Hafiz now watching carefully on. He will be in the shootout for the top 10. So he's just having a look, seeing how the conditions are, how the riders are reacting to the track in this current situation. Dengan setakat ini Syami Aiman, masa terbaik beliau yang telah pun dicatatkan sebelum ini adalah 56.923 saat. Jadi Syami belum lagi mencetak masa terbaik. Kita akan saksikan berapakah masa yang bakal dilakukan oleh Syami Aiman Mahadi ini. Kita mahu melihat dia adakah dia mampu untuk mencapai kedudukan kurang-kurangnya di kedudukan tempat kedua ataupun di tempat yang ketiga. Tetapi nampaknya jika dilihat dalam keadaan ini, dia jentanya mungkin akan ada sedikit masalah dalam menghampiri sirkuit terakhir. Setakat ini masa yang dilakukan beliau adalah 1 minit 9.45 saat. Agak jauh nampaknya. Jadi kekal untuk setakat ini Syaimin untuk berada di seketika untuk waktu ini di kedudukan tempat yang ke-7. Jauh masa yang dilakukan oleh Syaimin. Yang dilakukan oleh Syaimin ketika awal tadi, iaitu pada sebelum shootout adalah 56, tapi kali ini 1 minit. Agak jauh masa yang dilakukan oleh Syaimin. Yeah, Shamin he's a far cry. It's a happy face that comes out of nowhere. Just popping in front of the camera. We know he loves the camera as he waits for the rest of the riders to come out. And yeah, Shamin just not making any impression currently, 8 seconds under, so he's going to have this lap coming around to try and improve in that. He will have another lap after this, so he gets 3 flying laps. For now, here we are looking at Muhammad Luqman Hakim Wazi. Now he's fighting a potential relegation. He's at risk. He's got Aish Hafi behind him, and Aish Hafi won't be the one putting him at risk. It's Abdul Fahim Abdul Basir we has to worry about. Now Shamin Aiman did come across, and he's 58.9, so that's not going to be good enough. So by the looks of it, the riders which will be relegated from the race will be Abdul Fahim Basir, among Muhammad Luqman Hakim, Shamin Aiman, and Rahimi Nabil Razu. So interestingly enough, Rahimi Nabil Razu not setting any time, but Hafiza Rofa, what a redemption this was. He finishes at the top of shootout 1, so he'll start from 21st position. That is quite a far way back, but at least they have made it onto the grid. He will be able to try and collect some valuable points in the race, and who knows, with a miracle, he might just fight for a top 5 and perhaps even a top 3. Jadi ceritanya Hafiza Rofa di tempat pertama dengan masa 53.065 saat. Jadi Hafiza Rofa 52.573 saat masih dilakukan oleh Hafiza. Alif Ashraf Hairudin 53.250 saat. Sementara itu bagi Aishi Izhafi 54.184 saat. Tempat keempat Luqman Nur Hakim, tempat kelima Fahim Abdul Bashir, dan juga di tempat keenam Abang Muhammad Luqmanul, 7 Syahmin Aiman, dan juga 8 Rahimi Nabil Razu. Ini antara shootout yang pertama bagi CP125 bertuan grid bagi kedudukan 21 hingga ke tempat ke-24. Yeah, that's unfortunate for the Power Motorsports team. Rahimi Nabil Razu not making it out. It's a bittersweet comeback for them. Yes. Sweet, of course, to be back, but it's bitter not being able to set a time, so that's unfortunate. Nevertheless,
21st to 24th has been decided. After this, it's shootout 2 for the CP 1 to 5. It's the top 5 of the Group A versus the top 5 of the Group B. They're all together for a top 10 shootout, and we will have this man starting from pole decided shortly right after this. Ramai yang telah mencuba PETRONAS Premax 95 dengan ProDrive. Mari kita dengar apa kata mereka. Bila tekan sikit, dia akan pergi jauh. Kereta memang berdesuk je. Ringan, dijimat. Saya setuju. PETRONAS Premax 95 dengan ProDrive adalah yang terbaik. Yes, memangnya lancar, responsif dan efisien. Ianya petrol pilihan kami. Kini dengan piawaian Euro 4M.
Baik, kita berikan sekali lagi tumpuan secara langsung di Facebook PETRONAS Cub Prix pada hari ini bagi shootout yang kedua CP125. Ini yang menarik kerana ini adalah shootout untuk penentuan grid di petak yang pertama hingga petak yang ke-10. Selepas kita saksikan sebentar tadi bagi penentuan grid di petak ke-21 hingga ke-24 untuk kategori CP125. Dan kali ini adalah kejutan yang paling menarik sekali, paling penting kerana ini yang bakal kita saksikan perlumbaan mana yang bakal akan bermula di petak yang pertama hinggalah petak yang ke-10. Dan sememangnya untuk kali ini bagi shootout yang kedua ini ada secara keseluruhannya ada 10 pelumba. Dan pastinya tumpuan terus diberikan kepada Khairi Ashraf yang merupakan pendahulu, dan ini dia jentera nombor 63. Amirul Arif Musa nampaknya ia terpapas, terjatuh ketika itu, yang menyaksikan dia terkeluar seketika. Kita akan lihat sama ada dia mampu untuk meneruskan untuk sesi shootout pada hari ini. Jentera nombor 63. Beliau semalam mencetakkan masa terpantas pada sesi kelayakan semalam. Amirul Arif Musa dari pasukan SCK Honda Racing Team. Dan dalam shootout ataupun nak ke shootout ini masa terbaik beliau adalah 51.456 saat. Dan setakat itu tumpuan terus diberikan pada 3 pelumba ini terlebih dahulu, yang mana Irfan Haikal Amidi 51.816 saat. Farid Hafiz di tempat yang kedua dengan 51.821 saat. Dan juga Khairi Ashraf Mahmud 51.842 saat. Sementara itu di kedudukan tempat ke-9 ada Haikal Jahar 55.741 saat, itu best lap yang dilakukan oleh beliau. Dan juga Alif Daniel di tempat yang ke-8 dengan 55.702 saat. Jentera nombor 32 iaitu Alif Daniel Muhammad Asri dari pasukan PETRONAS Sprinter Yamaha Maju Motor, yang mana pada pusingan yang keempat yang terdahulu dia berjaya untuk menduduki tempat yang ketiga bagi CP125. Tapi tumpuan kali ini diberi kepada Khairi Ashraf, yang mana dia mendahului perlumbaan dalam senayan pendahulu dengan 63 mata, tapi gagal untuk menaiki podium pada pusingan keempat. Dan tumpuan diberikan kepada Syafiq Zarik pada pusingan yang lalu mendapatkan perlumbaan di tempat yang pertama. Dan juga seorang pelumba iaitu Syafiq Rosli, jentera nombor 56, mendapatkan perlumbaan di tempat yang kedua pada pusingan yang keempat. Jadi dua pelumba itu, jentera nombor 48 Syafiq Zarik juga ada untuk menang grip pada hari ini, dan juga 56 sejak malam atau tumpuan yang lain seperti Haziq Hamdan jentera nombor 78 dan juga Irfan Haikal Amidi dari pasukan PETRONAS Honda KC Racing. Jadi setakat ini melampau mengharungi 3 lap. Jadi Khairi Ashraf Mahmud masih lagi berada di kedudukan tempat yang pertama dengan masa terbaik 51.492 saat. Syafiq Zarik di tempat kedua 51.522 saat, dan juga Farid Hafiz Abdul Rahman dengan masa terbaik 51.598 saat. Sementara itu Farid Hafiz Abdul Rahman dia cuba untuk memperbaiki kedudukan beliau setakat ini, tetapi masih lagi berada di hadapan masa ataupun timing yang cukup rapat untuk kedudukan di tempat pertama, kedua dan juga di tempat yang ketiga. Kerana perbezaannya antara Syafiq Zarik dan juga Khairi Ashraf hanya dibezakan 0.104 saat sahaja. Dua pelumba ini yang berada di kedudukan tempat pertama dan juga tempat kedua. Untuk mengangkat kedudukan ini bagi kedudukan grid perlumbaan di petak pertama dan juga di petak yang kedua. Mereka terlampau mengharungi lap yang keempat dengan berbaki 4 minit saja lagi untuk tamat bagi shootout yang kedua CP125. Just under 5 minutes left in the CP125 shootout, and this is the shootout we have been so excited for. Khairi Ashraf at the top, Syafiq Zarik second, Farid Hafiz third. A YY Pang lockout for now. That's the front row. How strong and how brilliant have they been this season? They're looking to take it all, and in Terengganu, a front row start with all your riders is the perfect situation
Ahmad Shurkanaizad, he's trying to challenge them. He's down there in 4th. We've seen him at the top. He wants to be back at the top. For now, we just see Adam Michael Jahar. He's gone up in 6th. For now, we're focusing on Alif Daniel. He just gets relegated down into 7th. Goes to the chicanes there. And now here's a happy guy. Hari Ashraf. He's at the top. Provisional pole position. Clear by 0.359 seconds. A 51.163 in the last lap. Let's see what he does as he comes across. I don't think this is going to be a fast lap, and it isn't. It's a 53.5 as he comes across. Seafood there, he will be happy. I had a chat with him yesterday, and he was absolutely happy and glorious with how everything's going. But one of the Petronas bikes has gone up there. I think that was an incident from before. So that's unfortunate. For now, it's really strange though. Amir Arif Musa still not out yet. Arif Musa, I think the best he can hope for is just to start from 10th. Not a bad starting position at all, but it is unfortunate with how things have proceeded. Haziq Hamdan, now we expected great things from him. He was strong in practice, strong in qualifying. Now he's in 9th. It's not bad. It's 3rd row for now, provisionally, but he still could improve this. Just under 3 minutes left. Here we're looking at Shafiq Rosli. He's looking behind him. There's not much time for these guys to make adjustments now. It has to be out on the lap very soon and already fighting for those top positions. Shafiq Rosli yang setakat ini masa terpantas beliau ada 52.010 saat. Kita akan lihat berapakah masa yang bakal dilakukan oleh Shafiq Rosli ketika ini. Alif Daniel Muhammad Asri dengan masa terbaik 51.894 saat. Jadi untuk setakat ini bagi Shafiq Rosli, jentera nombor 36 yang menangkan peluang di tempat kedua. Ini dia 36 Shafiq Rosli. Dia akan cuba masuk kembali untuk mencetak masa terbaik, tapi tumpuan terus diberikan jentera nombor 32 ketika ini Alif Daniel Muhammad Asri. Alif Daniel Muhammad Asri masa terbaik setakat ini bagi Alif Daniel adalah 51.894 saat. Setakat ini beliau berada di kedudukan tempat yang ke-7. Jadi kita akan lihat berapakah masa yang terpantas yang bakal dilakukan mampu untuk berada dalam kelompok 3 teratas ataupun sekurang yang 4 teratas. Sekali di tempat ke-7, perbezaannya tak jauh antara pelumba yang berada di tempat kedua dan juga tempat ketiga. Hanya dibezakan kosman 2.85 saat. Yeah, we're at crunch time now. It's 1.5 minutes left. If anyone comes out now, they should have just about 2 laps in it. Here's Ahmad Shurkanaizad. This is his charge, his opportunity. He wants the front row start. Currently, he starts from the front of the 2nd row. A 51.608 is his fastest lap time now. And here he comes, Hari Ashraf. He's just come out and he's starting his flying lap. Farid Zafiz as well. Shafiq Ezarik has been on the track, so he will keep on soldiering forward. But for now, we follow the Rexo Racing Team rider, giving the team their first debut victory this season. He was strong out in Jasin, and he wants to make it strong again here in Terengganu on home soil for him. Comes around now, turn 8, and he goes straight down, bearing into the corner. He's got his eyes set, that clear visor, perfect for us to see the focus in the eyes of Ahmad Shurkanaizad. And he comes now into the final chicane, eyes locked onto the next corner, into the straight. Let's see. This will be a decent lap time, but I'm not sure if it's going to be enough. It's not enough. It's a 51.980. He has one last lap to make it onto the front row, and he's gone completely wide here at turn 1. I think that's it for Ahmad Shurkanaizad. That'll be the last of the story for him in shootout. Shafiq Rosli, however, gone up into 5th. And looks like Shafiq Ezarik, he slowed down. He will just get across the line enough just in time for a final lap. Jadi setakat ini masih lagi bukankan kedudukannya bagi Shafiq Ezarik untuk berada di kedudukan tempat yang kedua. 51.413 saat. Khairi Ashraf Muhammad terus berada di tempat yang pertama dengan 51.163 saat. Dan ini dia Alif Daniel Asri 51.801 saat. Masih lagi berada di kedudukan tempat yang ke-8. Jadi Amir Arif Musa pada awal tadi dia mengalami terpapas seketika, jadi gagal untuk meneruskan bagi shootout ini. Masa sebenarnya telah pun tamat, jadi kita akan lihat ketika ini Shafiq Ezarik best lap 51.413 saat. He's the only one right now that can change things up a little bit. He can just move up to first position, that's it. You know, he's already so strong in his starting position. And he comes now
down the front straight. It actually looks like a really good lap time. He comes across 51.119. Shafiq Ezerik will start from pole position, and it's a top 3 lockout for the YY Pang Racing team. What a run this has been from them. What a season. They will have the best starting positions all at the front, and this is going to be a really exciting race to come. Jadi dua pelumba YY Pang Racing akan bermula di petak pertama dan juga petak yang kedua. Shafiq Ezerik akan bermula di petak pertama, yang mana beliau antara pelumba yang telah pun berjaya untuk menaiki podium tempat pertama pada pusingan keempat, dan juga Khairi Ashraf Mahmud yang mana dia menambahkan perlumbaan untuk short in di tempat kedua dengan masa 51.163 saat. Dua pelumba dari pasukan yang sama, iaitu Jetron Yamaha YY Pang Racing Team, akan bermula di petak pertama dan juga di petak yang kedua. Manakala di petak yang ketiga adalah milik Farid Hafiz Abdul Rahman. Jadi 3 pelumba YY Pang Racing akan bermula di petak pertama, kedua dan juga di petak yang ketiga. Petak keempat Syukran Aizam Wan Yusof, Syafiq Rosli di tempat yang kelima, Irfan Haikal di tempat yang keenam, 7 Adam Haikal Jahar dan juga Alif Daniel Muhammad Asri di kedudukan tempat yang ke-8. Itu antara kedudukannya. Untuk setakat ini, Hazim Hamdan di tempat yang ke-9, juga Amir Arif Musa gagal untuk mencatat masa selepas beliau terpapas. Jadi akan bermula di petak yang ke-10. Ini antara syu'al untuk CP125, penentuan grid di petak pertama hingga petak yang ke-10. Itu antara kedudukannya. Jadi kita akan lihat pada perlumbaan sebenarnya nanti bagi CP125 yang akan bermula pada pukul 3.25 minit petang nanti. Secara langsung khas kami akan untuk anda di Facebook Cub Prix untuk hari ini. Baik, telah pun selesai untuk shootout untuk CP125. Selepas ini satu lagi sesi shootout yang cukup menarik bagi pertuan grid petak pertama hingga petak yang ke-10 bagi CP150, brought to you by RK. Jadi kita akan bersama dengan rakan-rakan kita. Setelah itu kita lihat sekejap recap ketika ini. Okey, sebelum kita menyaksikan sepuluh untuk CP150, anda semua nampak tak kat sebelah saya ni ada apa?
at the end. This is the grand helmet given by RK, and this is known as the Cub Prix RK Samurai Kabuto. It is first used in Asian Japanese warriors in later periods and became an important part of traditional Japanese armor worn by the samurai class and now awarded to the greatest rider that is seen as a warrior of the new generation. Now this trophy, or what shall we call it, the helmet prize, will be given to the rider who bags the most Super Pole victories, the most first places in qualifying in Super Pole. They will get this grand prize. Ini merupakan tahun pertama sebenarnya. Sebelum ni tak ada lagi pole position challenge trophy untuk tahun sebelum ini. Tahun ni tahun pertama dan untuk musim ni belum lagi ada pelumba yang melakukan pole position yang paling banyak. Betul tak Daniel? That's right. It has been a different rider on Super Pole first every round. So who is going to get this? For now, Akid looks on fire. Is this waiting for Akid? Afif, Kasma, we don't know yet. But they will be victorious and they will take this beautiful prize back home. Thanks to RK. Jadi kita nak tahu pula siapa yang akan bermula di petak yang pertama. Adakah masih pelumba yang sama seperti pusingan-pusingan sebelum ini? Dan kita menantikan sehingga penghujung musim siapa bakal bawa balik piala. That's right. It's beautiful. I mean, if you look at the design, you got this dragon on top, you got all this beautiful, very intricate artwork. It's truly worn by the greatest warriors, the samurais back in Japan. And now it is going to be for the greatest Super Pole rider this 2023 season. Okay, Daniel dah explain banyak dah pasal trofi ni. Jadi kita tak sabar nak tengok CP150 Super Pole selepas ini. Siapa akan bermula di petak yang pertama di pusingan kelima? Daniel, bagi satu nama je. For me, I think Akid has been on fire. But then again, there are a lot of riders who are really hot here and Kasma has always been good around Terengganu. So we will see what's going to happen in a short few minutes. Kita kena nantikan selepas ini. Jangan ke mana-mana, saksikan. Kita akan terus memberikan tumpuan untuk sesi shootout untuk CP 150 brought to you by RK. Jadi kita akan menyaksikan untuk bulan Greek di
petak yang pertama hingga petak yang ke-10. Syarat hari ini cukup menarik untuk kita saksikan. Untuk kali ini ada 10 pelumba. Habis Supaan, Akid Aziz, Hazim Fairuz, Azrul Hakim Anwar, Iqbal Amri Abdul Malik, Helmi Azman, Ahmad Afiq Amran, Nazir Izzat Bahaudin dan juga Muzaki Muhammad. Jentera nombor 12, Hafizah Supaan, kita akan lihat berapakah masa yang bakal dilakukan oleh beliau untuk sesi Super Pole pada hari ini. Di sesi 1.50. Setakat ini jika dilihat masa yang ada beliau bakal bersaing bersama dengan Akid Aziz, Hazim Fairuz. Dan Super Pole ini dengan masa yang ada setakat ini dengan 28 minit saja lagi. Kita akan lihat apakah masa terbaik yang bakal dilakukan oleh Hafizah Supaan yang menggunakan jentera nombor 12. Nampaknya kalau kita lihat dalam segi tunggangan, corak yang dilakukan oleh beliau ketika menghampiri selego nampaknya begitu baik sekali, tidak menghadapi sebarang masalah dan dia mampu untuk mencatatkan masa terbaik, masa terpantas untuk setakat ini kerana beliau menjadi tumpuan 8 pelumba lain, 9 pelumba lain akan melihat berapakah masa yang bakal dilakukan oleh Hafizah Supaan untuk Super Pole sesi 1.50. Menghampiri selego yang terakhir ketika ini. Masih dilakukan setakat ini 49.549 saat. Ini masa yang dilakukan oleh Hafizah Supaan untuk setakat ini. Dan Hazim Muhammad Fairuz, pelumba kedua yang keluar untuk Super Pole. Kita akan saksikan mampukah beliau untuk menamatkan masa, memintas masa yang dilakukan oleh Hafizah Supaan 49.549 saat ini. He will go on to start his flying lap. So this is going to be the sighting lap. This will be the warm-up before he begins his flying lap. Unlike Sepang, where they come out and straight away the time starts when they get past the start-finish line. This is due to the track being shorter, so they need a bit more time to get the heat in the tires. So for now, here comes Hazik looking at his riding. He's one of those riders who has that balance between smooth and aggression. And can he do it in Super Pole? We know he goes quite well in Super Pole. And here it comes. Comes around the last chicane and he begins his flying lap. The green flag will be shown to the side to indicate that the lap time has started. 49.549 is the benchmark set by Hafizah Supaan. Let's see what Hazik does. Through turn 1, looking clean and smooth into the chicane. This is a crucial area. This is where you need to carry the most rolling speed that you can. Look out for Kasma as he goes through here. He will make it an absolute spectacle. For now, Hazik into the braking zone of turn 6. He goes through smoothly into 7 now. The bike absorbing all those bumps very well. Into 8. And then now it's a run down into turn 9 before the long straight. And the crucial part, ooh, chatter from the front there. But it looks like he's managed to keep it all in control. Into the last chicane now. This is a decent lap time coming in from Hazik. Should be somewhere in the lower 49s, I believe. Comes now across the line, a 49.064. That's a very good time for a Super Pole. And for now, that puts him onto provisional pole. Masa terbaik yang dilakukan oleh Hazik Muhammad Fairuz sebentar tadi 49.06 pasaan, dan sekarang ini kita berikan tumpuan jentera nombor 21 pula Iqbal Amri Abdul Malik dari pasukan GV Teknik Yamaha. Sebelum ini masa terpantas beliau adalah 49.266 saat. Jadi masa terpantas setakat ini adalah 49.06 pasaan. Hazim Muhammad Fairuz untuk berada seketika di tempat pertama, Hafizah Supaan tempat kedua dengan 49.549 saat. Jadi mampukah untuk Iqbal memintas masa yang dilakukan oleh 20 teratas? Dibandingkan dalam segi
Pergerakan yang dilakukan ini begitu baik sekali. Tidak ada sebarang masalah yang dihadapi oleh beliau. Beliau berjaya untuk memberikan fokus tumpuan. Pergerakan masih dilakukan untuk menghampiri di selekoh yang terakhir ketika ini. Jadi kita akan lihat waktu dan masanya yang bakal dilakukan. Kita telah memulai dilakukan oleh Iqbal ketika ini. Kerana ini adalah peluang terbaik beliau untuk berada dalam urutan terpantas. Seleko yang dia ambil begitu baik, begitu juga ketika menghampiri seleko ini. Diperhatikan dengan beberapa lagi pelumba dan Iqbal ketika ini dia terus untuk berada dalam situasi yang sudah menghampiri seleko. Tidak terlalu kokoh dan juga berjaya memberikan tumpuan terbaik. Terus sahaja dia terus untuk berada. Pada setakat ini mereka menghampiri masa 41. Apakah beliau memecahkan masa yang dilakukan oleh 49.06 saat. Jadi kita akan lihat apakah masa yang dilakukan oleh beliau, iaitu 49.451 saat. Itu masa yang dilakukan oleh Iqbal Amri Abdul Malik, jentera nombor 21. This is going to be a fun one. Kasma Daniel, he's the fourth to come out for the CP150 Super Bowl. An aggressive rider. He's a rider who's won here many times before, and he'll be looking to make it another one on the trot. He would love to. The green flag not out yet. A single warm-up lap. We will watch him as he comes around turn one. It's very smooth, a bit uncharacteristic for Kasma. We know he's an aggressive lad. Comes around this very technical chicane, and I love watching him come through here. It's always so aggressive. It's on the limit of your tire. Just a switch of direction is begging for grip, but he manages to keep it all under control. To those rubbers, this is crucial. He knows he has the pace. He knows he's won here before. His racecraft is absolutely brilliant. Absorbing the chatter there, went a bit wide, but he managed to keep it all under control. So now, here's the run up, the run into the final chicane. And it's lap time for Kasma Daniel, number 27. It begins now as he comes across the green flag. Into turn one, he bangs the bike in. And for now, everything looking smooth and controlled for Kasma. Watch the chicane here. This is where it gets beautiful. It's poetry in motion. Gets on the gas here, lets off slightly, gets back on. Rear tire screaming for grip, and he goes in. Front tire just holding on. And he gets past beautifully. Into turn 7 now he goes. Up into the right hand, it's a double right-hander coming up, absorbing all the chatter. You can see how hard he's riding. If the tires had a personality, they are screaming now for the grip. And he comes around, a lot of chatter there, a bit of a bump, but he manages to keep it under control. Did that take some time off Kasma's time? Goes down the straight, into the chicane. This is a good lap time. This could possibly be a 48. He comes across the line. It's a 48.794 from Kasma Daniel, Kasma Yudin. That puts him now on provisional pole. And what a time that is. 0.27 seconds faster than Haziq Fairuz. Dari Kasma Daniel, Kasma Yudin, kita balik ke seterusnya pula. Jentera nombor 20, Azroy Hakim Anwar. Azroy Hakim Anwar yang berada dalam kedudukan senarai pelumba di tempat keseluruhan dengan 54 mata. Dia menaiki podium pada pusingan pertama dan juga pada pusingan kedua, tetapi gagal untuk menaiki podium pada pusingan keempat. Jadi kita akan lihat seketika berapakah masa mampukah bagi Azroy Hakim Anwar ini untuk memecahkan masa yang dilakukan oleh Kasma Daniel, Kasma Yudin. Yang mana bagi Azroy Hakim Anwar ketika ini, masa terbaik oleh Azroy Hakim Anwar 49.018 saat. Jadi beliau merupakan antara pelumba yang kelima yang keluar pada hari ini. Kita akan lihat apakah masa yang bakal dilakukan oleh Azroy Hakim Anwar. Bermulanya di sini, yang dilepaskan pastinya untuk di seleko yang pertama terbaik. Berjaya melepas seleko pertama dengan baik dan mengakhiri melalui di seleko yang kedua sambil diperhatikan oleh di situ oleh Yuzi. Azroy Hakim Anwar untuk menghampiri di seleko yang seterusnya. Segalanya bermula begitu baik sekali. Tidak ada sebarang masalah, tapi saya pastinya beliau perlu lebih pantas lagi untuk setakat ini. Kerana beliau mempunyai masa yang
agak sedikit suntuk. Dapat dihentikan dalam time lapse ketika ini. 48.794 saat masa yang terpantas yang telah pun dilakukan oleh Kasman dan Kasman ini. Masa yang dilakukan oleh Azrael ketika dia pun menghampiri 42 saat ketika ini. Mereka berhabis sekuen terakhir. Kita akan lihat berapakah masa yang dilakukan oleh Azrael. 48.616 saat untuk berada di kedudukan tempat yang pertama. Gembira di situ seketika Yuzi. Sedikit saja. 0.178 saat. Now this is interesting. Bike 27, that's Cosma Daniel, under investigation for exceeding track limits. So this could change the script. I was about to say that this is deja vu of last season when Azra and Kasma were constantly trading places in Super Bowl, and I remember the gesture, it was just a little bit more, but now Kasma Daniel under investigation. We don't know what the decision is yet. We leave that up to the stewards. We will see what the result of that will be later on, but for now we pay our attentions to number 87, a very aggressive rider, Nazirul Izzat. He comes around now as aggressive as ever. This should be his warm-up lap. We haven't seen the green flag waved and the time isn't running yet. Nazirul Izzat, I can see the focus in his eyes. He has that focus. You can always, I love it when the riders are wearing clear visors. It gives us that look at the pupils on how they've got that instinct in them. And now the lap time begins with the green flag. He gets past and the seconds start ticking. Into turn 1 is Nazirul Izzat. He's another one that's great to watch as he makes it past the chicane area. Watch how they let off the gas and get back on as they flip. And there you go, see the rear tire just wobbling about, looking for grip. It's fantastic to watch. And he comes now into turn 6, leg dangle down, left-hander 90 degrees into a right turn. There's going to be a bump here, and there we go, there's the bump. He only gets his foot back off the bike, but he manages to hold on. He's getting on the gas, the rear tire just hooking around beautifully. Into turn 8 now. Ooh, a lot of chatter, but he's managing to keep it on. This could be a very good lap from Nazirul Izzat. He comes into the chicane. This could be another 48 seconds. He comes on, takes a very sharp inside line, run down to the line, but it's not enough. It's a 49.210. He goes up into 4th, and there's your provisional pole man there watching on with the boss, Azra Hakim Anwar, 48.616, still holding on to pole position. Baik, kita berikan tumpuan seterusnya untuk Helmi Azman. Yang mana beliau berhasil bersama pasukan SCK Honda Racing Team. Hasil terbaik beliau adalah 48.989 saat. Dengan jentera nombor 32, Helmi Azman. Helmi Azman yang mana dia berada di kedudukan tempat ke-6 secara keseluruhannya. Untuk setakat ini beliau belum lagi berjaya untuk menaiki podium dengan mengumpul 38 mata secara keseluruhannya. Jadi ini peluang terbaik beliau untuk melakukan sesuatu. Untuk setakat ini nampaknya sambil dia perhatikan oleh rakannya, ayah ketika ini, jadi dia dah pun untuk menghampiri melakukan masa terpantas. Itu nombor 32 bagi nombor 32 iaitu Helmi Azman. Helmi ketika ini hampiri untuk ini akan kita saksikan ketika ini dia penjuntan yang bakal dilakukan menghampiri untuk seleko yang pertama, Helmi Azman. Dan kita lihat berapakah masa yang bakal dilakukan kerana ketika ini akan menghampiri untuk seterusnya bagi seleko yang kedua dan menghampiri seleko yang ketiga. Di sini paling penting sekali bagaimana dia mampu untuk mengekalkan kedudukannya dalam situasi ini. Bagi Helmi ketika ini dengan masa menghampiri 24 saat. Dengan yang cukup baik ketika menghampiri seleko yang seterusnya. Kita akan lihat berapakah masa yang dia akan lakukan untuk menghampiri di seleko yang terakhir untuk waktu ini. Dengan masa ketika ini dengan menghampiri 40 saat, mampukah dia mengatasi 48.616 saat yang dilakukan oleh Azra Hakim Anwar. 48.920 saat masih kekal untuk Azra Hakim Anwar untuk berada di kedudukan tempat yang pertama. Man looking very happy as he watches on. But for now, here is a rider who can definitely threaten those top spots. It's Afif Amran. We saw him and Nakit how well they worked together in
practice and in qualifying. Now, however, this is a solo lap. You're on your own. You don't have your teammate. This is the warm-up lap for Ahmad Afif Amran. He will want to make it a great result here in Terengganu. He will want to make sure that he starts from the front row at least, and even better if he starts from pole position. Watching on now as the nerves increase. It's that single lap. You're on your own. Everyone's watching you. All eyes on you. No mistake can be made, and that's what makes it so interesting. It's the pressure, the immensity, the intensity. This is where it comes, and you can see the clear eyes that Afif's eyes are always locked on. It's like he's got a sniper's grip on everything. So focused. And now he goes into the last chicane, and his time will begin as he crosses the green flag. Can Afif knock Azrai off provisional pole position? He goes into turn 1, a bit of a bump and a slightly wider line being chosen there by Afif. But we've seen him use this in different circuits before. He likes to be a bit more flowy, just caresses those curbs in the chicane, and a very low leaning angle as he gets through that. Now he goes into turn 6. Little bit of a dangle from his leg there. Not as much as erratic as Lisa. He goes down into turn 8 and into the next one will be 9. Comes around, nearly touching the white line, but keeping very controlled through the bumps, the chatter, and now it's down the front straight. This looks to be a very decent lap from Ahmad Afif, and I think it might well be a 48. He comes now, the run down to the line, to the checker flag. He gets a 48.508, and he knocks Azra Hakim Anwar off pole position. And right now, provisionally, Ahmad Afif Amran starting from pole, 48.5, but we still have 2 more, Akid Aziz and Muhammad Muzakir. Afif Amran di kedudukan tempat pertama dengan 48.508 saat masa terpantas yang dilakukan oleh beliau. Sekarang ini kita balik kepada Muzakir Muhammad dari pasukan 1X or XT KK Racing Team. 34 mata keseluruhan yang dilakukan oleh beliau sehinggalah pada pusingan yang keempat, meletakkan kedudukan beliau di kedudukan tempat ke-7 keseluruhan pelumba untuk waktu ini. Jadi Muzakir yang menggunakan jentera Yamaha, masa terbaik beliau yang dilakukan iaitu 48.902 saat. Sudah pastinya dia perlu untuk melakukan masa yang pantas untuk memecah ataupun membuat masa kan lebih pantas dari masa yang dilakukan oleh Ahmad Afif Amran 48.508 saat. Azra Hakim Anwar ketika di tempat kedua dengan 46.16 saat, dan juga Kasman dan Kasmayuddin. Itu kita akan cerita kembali nanti setelah tamat untuk bagi sesi untuk hari ini. Itu bagi untuk Super Bowl. Kita akan lihat berapakah masa yang bakal dilakukan di situ oleh Muzakir Muhammad. Sementara itu kegembiraan dari pasukan CKJ ketika ini bagi Afif Amran. Saya difahamkan beliau juga ada sedikit mengalami kecederaan. Mampu untuk melakukan masa terpantas untuk setakat ini. Jadi Afif Amran ada tumpuannya 48.508 saat. Muzakir ketika ini dia dapat mengambil untuk ketika ini di seleko yang ke-8. Jadi kita akan lihat, ada sedikit terpapas pula di situ. Ada sedikit yang dilakukan, namun dia berjaya untuk melakukan gerakannya dengan masa ketika 43 menghampiri 44 saat. Adakah mampu beliau untuk memecahkan masa yang dilakukan di situ 49.239 saat. Agak sukar nampaknya, jauh masa yang dilakukan. Setakat ini Afif Amran di tempat pertama 45.508 saat. So great news there for Kasman Daniel. No further action taken after the potential of him riding off track limits, and what a heartbreak that was for Muzakir. He's never had the easiest time in Super Bowl, and it's unfortunate because he's such a brilliant rider. But nevertheless, 7th is not a bad position to start from. But for now, here we have a very fast rider this season. It's been coming from Akid. He's been so strong, and now he begins his charge. This is the warm-up lap for Akid Aziz. Will he take pole position? He's been fastest in practice. He was rapid through qualifying. No one could knock Akid down. But can Akid make it a pole position start? Will it be the dream start for round 5 for Akid Aziz? We follow him now through turn 7. And going into 8, he will be focused on getting that drive down into the chicane. That's optimal
to get into the first turn perfectly with all that speed. And now he comes. He looks so relaxed on the bike. He doesn't tuck in too much. He's just being composed on the bike. He's really like he's composing an orchestra. And he just keeps on going. Green flag wave. He comes across. Wide entry into turn 1 from Akid. He looks calm, a bit of a chatter, but everything looking as it should for Akid now. Going through into the chicane. Everyone watching with nerves of steel. But here comes Akid through the second chicane, 4 and 5. And it's a clean lap so far from Akid. This is a fast one. He goes now into turn 6. Bit of a bump, but he's keeping it all controlled. He's a small rider, but he's strong. He's managing to absorb all the bumps and dents that are in the track. But now he comes into turn 9, going through those chatters, and he's making it through clean. This is a very good lap coming in from Akid Aziz. Will it be enough to knock down Ahmad Afif? And I think it is. He comes now onto the front straight. Very wide exit. Checker flag being waved. And he comes across. And it's not enough. He's not even on the front row. A 48.830 for Akid. He starts from second row. And what an unfortunate circumstance for Akid, because he's been so quick all weekend. But this time, he will start from 4th position. And Ahmad Afif there, the hometown hero on home soil, he will start from pole for the race later on this afternoon. Telah pun tamat untuk bagi sesi Super Pole CP150 penentuan grid di petak pertama hingga petak yang ke-8 hingga ke petak yang ke-10. Jadi ini antara 8 pelumba yang telah pun menamakan untuk Super Pole. Muzakir Muhammad di tengah 8, Afiq Amran dari pasukan CKJ Racing dari Terengganu ini dengan masa terpantas 48.508 saat itulah masa yang dilakukan. Azrul Hakim akan memulai petak kedua dengan masa terbaik 48.616 saat dan juga Kasman Dede di petak yang ketiga dengan 48.794 saat. Saingan cukup sengit untuk CP150 Super Pole yang brought to you by RK. Jadi itu antara kedudukan di tempat yang pertama hingga di kedudukan tempat yang ke-8. Sementara itu Iqbal Amri Abdul Malik akan bermula di petak ke-9, juga Afizah Subhan akan bermula di petak yang ke-10. Itu antara kedudukan dalam 10 pelumba untuk setakat ini yang mana dalam aksi Super Pole. Jadi jangan lupa untuk anda terus saksikan perlumbaan sebenarnya pada hari ini. Bermula pada pukul 3.55 minit petang, CP150. Mereka akan mengharungi 20 pusingan untuk CP150 pada perlumbaan sebenar nanti. Jadi, seperti biasa untuk anda, jangan lupa untuk terus saksikan secara langsung di Facebook Cub Prix untuk anda melihat perlumbaan sebenar yang akan bermula. Jadi, selepas ini akan bermula 2 lagi perlumbaan yang bakal anda saksikan. Kita lihat seketika recap CP150.
Pagi tadi saya baru je tanya pasal performance Afif selepas kecederaan kan. Tapi nampaknya Afif katakan mungkin nak habiskan dalam perlumbaan yang terbaik lah. Tapi nampaknya berjaya melakukan catatan masa yang terpantas. Tadi Afif komen sikit. Okey, apa pun syukur alhamdulillah, saya pun tak jangka saya boleh pole pada hari ini memandangkan dengan badan saya memang kurang fit sikit untuk race pada ni. Cuma saya target finish di kelompok hadapan lah. So terima kasih kepada tim mekanik kruku yang bekerja keras selama 2 hari set up motor saya, menyesuaikan saya dengan motor dengan baik. So untuk race pada final nanti saya akan buat terbaik. Fif, dalam CP150 ni semua orang boleh menang kan, dan kita nampak beberapa pelumba catatan masa yang sangat sangat rapat. Jadi Afif jangkakan saingan sengit tak untuk petang ni? Kalau kita tengok pada final nanti memang saingan akan sengit. Mungkin 7 biji motor takkan putus sampai ke penghabisan lap. Cuma tengok macam mana situation race lah. So kalau tengok pada race ni memang time sangat dekat. So itu rider tak boleh buat mistake every lap lah. Okay, terima kasih Afif dan all the best. Telah mencuba PETRONAS Premax 95 dengan ProDrive. Mari kita dengar apa kata mereka. Bila tekan sikit, dia akan pergi jauh. Kereta memang berdesuk je. Dia ringan, dijimat. Saya setuju. PETRONAS Premax 95 Dengan ProDrive adalah yang terbaik. Yes, memangnya lancar, responsif dan efisien. Ianya petrol pilihan kami. Kini dengan piawaian Euro 4M.
Perlumbaan yang kita akan saksikan ini adalah bagi kategori Ion Credit Service Yamaha 135 LC Technic Challenge akhir dalam pusingan yang kelima di litar pemotoran Terengganu untuk kejuaraan Malaysian Cub Prix PETRONAS Malaysian Cub Prix 2023 musim ke-30 bagi kejuaraan ini berlangsung. Mereka telah bersedia di grid permulaan perlumbaan masing-masing sekarang ini, dan Adam Mukris Syahrom, pelumba menunggang motosikal nombor 11 adalah pelumba yang teratas dengan 86 mata, diikuti dengan Akil dan Salman Hadi yang menggunakan jentera nombor 12 di tempat yang kedua dengan 71 mata. 2 kemenangan untuk Adam Mukris, pusingan kedua dan pusingan yang ketiga, tempat yang kedua, pusingan yang keempat dan tempat yang ketiga dalam pusingan pertama, meletakkan dia pelumba yang berjaya menaiki podium dalam kesemua perlumbaan. Akil Danish yang kita lihat sekarang ini di tempat yang kedua, dia 3 kali menduduki tempat yang kedua, dan pada pusingan keempat hanya mengutip 11 mata, dan seterusnya sebelah yang menduduki tempat yang petak yang ketiga Muhammad Yusdianil Hakim, jentera nombor 6 yang ketiga pada perlumbaan lalu di litar antarabangsa Sabang, petak terbaik sebelum ini petak yang keempat pada perlumbaan di Jempol. Sedia untuk mereka memulakan perlumbaan 10 pusingan untuk di litar. Petak pertama Adam Mukris Syahram, petak yang kedua Akil dan Salman Hadi, petak yang ketiga Muhammad Yusdianil Hakim. Manakala di petak yang keempat iaitu Faris Muhammad Farouk, Ahmad Syakir Abdullah di petak yang kelima, pelumba wanita Nordini Uzma Abdullah di petak yang keenam. Petak yang ketujuh Sani Irfan Syafrizan 8, Muhammad Farin Benjamin 9, Muhammad Nabil Najmi Abdullah. Antara petak yang ke-10 Fikri Tri Anzan dan juga Hezri Shah Muhammad petak ke-11, Zuakal Zul Hazam di petak yang ke-12. Petak ke-13 Muhammad Fadrin Iskandar, 14 Nabil Abdul Rahman dan 15 Muhammad Haris Afendi. Petak yang ke-19 Tan Jin Hao, petak yang ke-20 Muhammad Syarizman Rosli, 21 Muhammad Syafiq Haikal Abdul Hafiz, 22 Danish Ramlan, 23 Muhammad Hazi Taufik dan juga 24 Zamir Ashraf. Itu adalah kedudukan bagi 24 pelumba kedudukan di grid permulaan perlumbaan. Kita saksikan, kita lihat pada keputusan dalam 4 pusingan awal ini, perlumbaan dikuasai oleh Adam Mukris yang saya katakan tadi sentiasa berada di atas podium, dan dia memulakan perlumbaan juga sentiasa berada di barisan utama, kecuali perlumbaan yang keempat bermula dari petak yang kelima tapi menambahkan perlumbaan tempat yang kedua, perlumbaan yang dimenangi oleh Akil Danish Zaman Hadi pada perlumbaan di litar Sepang Selatan. Perlumbaan yang kita akan lihat akan berikan tumpuan nanti dalam perlumbaan 11 dan juga nombor 12. Pasaan Adam Mukris dan Akil Danish. Akil Danish di petak utama pada perlumbaan di litar antarabangsa Sepang Utara, perlumbaan yang pertama, petak utama di Jasin Melaka, dan petak utama ketika di litar antarabangsa Sepang Selatan. Dan mereka bersedia untuk memulakan perlumbaan sekarang ini, menantikan kesemua untuk sampai pada kedudukan grid masing-masing. Adalah Akil Danish yang kita sendiri untuk melakukan perlumbaan. Nantikan kesemua pelumba bersedia untuk nampak isyarat dari belakang. Kerana saya katakan saya ada kita sendiri kerana dia tidak tegak lurus dalam barisan, dan dibetulkan untuk mereka memulakan perlumbaan ini. Baru saja mendapat isyarat untuk dibenarkan bagi mereka memulakan perlumbaan. Dan seorang pelumba juga bergerak lebih awal lagi tadi, dan sekarang telah pun dilepaskan 10 pusingan untuk perlumbaan Ion Credit Service Yamaha 135 LC Technic Challenge. Ada seorang pelumba yang tinggal di awal, tapi di hadapan kita lihat nombor 11 dan 12 yang kita berikan tumpuan 11 di hadapan Adam Mukris Syahram.
12 Akil Danish dan Yus Daniel. Itu nombor 16 makan saya lah Nurdini Usman Abdullah yang berada 30 di hadapan. Jadi bermakna setakat ini kalau kita dapat saksikan dengan 10 pusingan yang perlu dilalui di awal-awal perlumbaan ini, jelas berada di hadapan adalah Adam Mukris. Tetapi nampaknya 3 pelumba tak pun berada untuk memecahkan kelompok, untuk menjadikan kelompok pertama di atas. Adam Mukris, Akil Danish dan Yus Daniel Hakim 11, 12 dan juga 6 berada di kelompok 3 teratas setakat ini. 16 yang berada di hadapan itu adalah Nurdini Uzma, dan di depan yang lari adalah Adam dan juga Akil, Adam Mukris dan juga Akil Danish yang mula menjarakkan diri mereka dari Nurdini Uzma. Adam Mukris lakukan masa terpantas dalam pusingan yang pertama tadi, tapi sekarang Nurdini cuba untuk merapatkan dirinya, cuba tidak mahu membenarkan Adam Mukris dan Akil Danish lari jauh di hadapan. 1, 2 Adam Mukris, Akil Danish, Nurdini mengikut di tempat yang ketiga Adam Ahmad Syakir, tempat 4, 5 adalah Yus Daniel. Setakat ini kita dapat saksikan kelompok 2 teratas, tapi kita perhatikan ketika ini Nurdini Ahmad Syakir Abdullah dan juga Yus Daniel bersaing untuk perebutan di tempat yang ketiga, di keempat dan juga di tempat yang kelima. Agak jauh sedikit meninggalkan di hadapan Akil Danish dan juga Adam Mukris. Masing-masing berada di tempat pertama dan tempat kedua. Nurdini tadi menoleh ke belakang melihat di mana kedudukan, kerana dia ini digugat kedudukannya oleh Sani Irfan Syafrizan yang mulai sampai, dan 2 pelumba di hadapan ini lari jauh. Akil Danish pula yang melakukan catatan terpantas pusingan tadi dengan 57 hingga 93 saat, dan mereka cuba mula menjarakkan diri dari lain-lain pelumba. Sementara kedudukan Nurdini juga dicabar oleh pelumba nombor 24 Ahmad Syakir Abdullah, Sani Irfan Syafrizan, Muhammad Yus Daniel Hakim yang berada di belakang sekarang. Ini kelompok yang kedua berebutan untuk tempat yang ketiga, dan dari dalam masuk 24 Ahmad Syakir Abdullah yang berjaya untuk memintas Nurdini, dan itu juga dengan Sani Irfan yang berjaya melepasi Nurdini tadi. Oh, menarik untuk saingan di tempat ketiga ketika ini. Selainnya 2 pelumba teratas masih lagi berada di hadapan Adam Mukris juga Akil Danish. Nurdini telah pun jatuh seketika. 2 pelumba berada di atas Nurdini, iaitu Ahmad Syakir dan juga Sani Irfan. Sementara itu Nurdini diapit pula dengan Yus Daniel dan juga Fahim Benjamin yang berada di tempat ke-6 dan juga tempat ke-7. Pastinya Nurdini perlu mengangkat momentum ini untuk beliau mengangkat perebutan di tempat yang ketiga. Syakir yang berada di depan dalam bulan yang kedua, di kelompok yang kedua. Sani Irfan rapat di belakangnya Nurdini, Yus Daniel, Farid Benjamin yang berada di kelompok yang kedua. Kedudukan mereka rapat di hadapan sekarang Adam Mukris Syarum dan juga Akil Danish. 2 mereka ini dalam perubahan mereka yang tersendiri. Masih lagi Adam mempertahankan kedudukannya di hadapan di tempat yang pertama. Akil Danish berada di tempat yang kedua. Mungkin ada sedikit terlihat pada Akil Danish tadi, tapi tidak berlaku untuk kelajuan pada Akil Danish. Akil Danish mungkin bagaimana strategi dia mengikuti sahaja dulu ada Mukris dan di belakang ni. Ini adalah perebutan yang lebih lagi sengit. Kita ada 5 pelumba yang berebut untuk tempat yang ketiga. 6 pelumba berebut tempat yang ketiga. Ahmad Syakir, Sani Irfan, Nurdini, Yus Daniel, Farhid Benjamin dan Nabil Najmi dalam kelompok yang kedua ini. Dengan berbagai 6 pusingan saja lagi untuk ditamatkan. Dalam senarai pelumba ini ada 24 pelumba, tetapi Fadri Iskandar, jika anda saksikan pada awal perlumbaan, dia tidak gagal untuk meneruskan perlumbaan kerana menghadapi masalah. Jadi secara keseluruhannya ada 23 pelumba sahaja yang bersaing untuk kali ini bagi Young Credit Service Yamaha 125 LC Technical Challenge. Jadi perebutan tempat yang ketiga cukup menarik. Masih lagi berada tempat ketiga ini ada Ahmad Syakir Abdullah. Diapit oleh Syafir, Sani Irfan dan juga Nurdini Uzman di tempat keempat dan juga tempat kelima. Ya, berjarak yang tracking distance maksudnya boleh untuk memintas di hadapan bagi pemukul di belakang. Dengan 2 pemukul di hadapan ini ada Mukris dan Akil Danish, dan di belakang juga Syakir, dan sekarang ini diberikan cabaran oleh Sani Irfan jaya masuk di serangan pertama untuk melepasi. Ini adalah tempat pelumba yang akan berjaya. Oh! 2 pelumba yang terjatuh. Sekali ada nombor
Apabila sekarang ini kita Sani Irfan yang lepas dalam kelompok yang kedua ini. Dia terlepas dan mungkin salah 2 orang pelumba dari kelompok yang kedua tadi yang terlibat dengan pelanggaran. Dan kita saksikan sekali lagi 24 hilang kawalan dan melanggar Nordini. Ahmad Syakir hilang kawalan dan melanggar Nordini sekali dia membawa dua pelumba ini terkeluar dari perlumbaan. Nordini dan juga Ahmad Syakir Abdullah. Dua pelumba yang terkeluar, ada mungkin di hadapan Akil Danish, jadi bermakna Sani Irfan, Pusingan Hakim, Farin Benjamin, Nabil Najmi dalam kelompok yang kedua ini. Di hadapan ada Mukris dan Akil Danish. Yang ini juga persaingan yang kita akan lihat sekarang, kena 4 pusingan lagi akan tamat. Kerana setakat ini ada Mukris masih lagi di hadapan dan Akil Danish hanya mengikori saja di belakang. Mungkin ini strateginya untuk dia masuk memintas pada 2 lap yang terakhir. Kerana sekarang kedudukan yang sangat rapat antara kedua pelumba ini. Ini memang boleh untuk memintas kalau dia akan mencari ruang dan peluang untuk dia masuk. Kerana dia mengikori saja dari tadi lagi. Dia berada di tempat yang kedua mengikori Adam Mukris yang berada pada pusingan pertama lagi berada di hadapan tempat yang pertama. Dan sebenarnya menarik persaingan antara kedua-dua pelumba ini. Bukan saja menarik di atas tita ini tetapi juga kedua-dua pelumba ini juga sedang bersaing dalam kedudukan pelumba. Kerana bagi anda Mukris dengan 86 mata secara keseluruhannya di tempat kedua Dennis Zamri di tempat kedua. Jadi bermakna kedua-dua pelumba ini cukup menarik. Pastinya bagi Adam Mukris dia mahu untuk mengangkat kedudukan ketika ini untuk berada di tempat pertama. Tapi berwakil lagi 3 laps. Pastinya Akil Danish memerhatikan cara yang terbaik untuk memintas Adam Mukris yang berada di tempat pertama ketika ini. Tempat pertama menjadi tempat di mana pelumba akan mengambil ruang untuk memintas, tapi pada sekarang ni boleh nampak dia mengikori saja. Betul-betul rapat di belakang tayar Adam Mukris. Akil Danish mengikori sahaja dan belum mahu mencuba untuk masuk mintas dari dalam. Dan masih 2 pusingan lagi akan tamat dan kita nantikan bila adalah waktu yang akan dicuba oleh Akil Danish. Sementara di belakangnya pula adalah Sani Irfan dan juga Yusdaniel Hakim juga perebutan tempat yang ketiga ini untuk tempat terakhir di atas podium antara kedua pelumba Sani Irfan dan Muhammad Yusdaniel Hakim yang juga rapat bukan kurang dari 1 saat 0.8 saat antara kedua pelumba, tapi ada Mukris dan Akil Danish jadi 0.085 saat saja memisahkan tempat pertama dan tempat yang kedua. Pelumba nombor 11 dan pelumba nombor 12 ini adalah pelumba 4 dan pelumba nombor 6 perebutan tempat yang ketiga yang sedang dikejar oleh kedua-dua pelumba. 2 pusingan lagi akan tamat, 2 pusingan lagi untuk mereka menamatkan 10 pusingan dalam perlumbaan ini. Dan nampak ada jarak sedikit Sani sekarang di hadapan Yusdaniel. Dia mula meninggalkan sedikit tidak jauh, jarak pun tidak jauh di hadapan. Kita akan lihat Adam Mukris dan juga Akil Danish. Lagi ada Mukris di hadapan, 2 pusingan lagi jika Akil Danish menanti peluang. Sekarang adalah waktunya untuk dia cuba menyerang dan masuk di selekor yang pertama ini. Ini ada final lap, pusingan yang terakhir untuk ke semua pelumba, terutama kedua pelumba ini. Cubaan tadi dapat ditutup. Akil Danish cuba untuk masuk, ditutup oleh Adam Mukris sekarang. Adam tahankan kedudukan di hadapan. Ada satu lagi ruang untuk dia cuba memintas nanti. Ini battle dari tempat ini dari dalam. Oh! Cubaan dilakukan oleh Akil, tadi dia terlanggar Adam. Dan sekarang ini Adam juga akan berbahaya kedudukan di belakang Sani Irfan. Jadi telah pun akan sampai. Akil Danish yang terkeluar dari perubahan sekarang ini. Sani Irfan telah pun sampai tapi jauh. Masih ada jarak di antara dia dan juga ada Mukris di hadapan. Dua pelumba ini Sani Irfan dan Yusdaniel pada kedudukan 2 dan 3 sekarang ini untuk Adam Mukris yang mempertahankan kedudukan di tempat yang pertama. Sementara Sani Irfan dan Yusdaniel, jacket flag akan diambil oleh Adam Mukris Jarum. Tempat yang kedua adalah Sani Irfan dan Yusdaniel Hakim di tempat yang ketiga. Menariknya bagi Sani Irfan. Pada rekod jika dilihat Sani Irfan pencapaian terbaik beliau dalam pada pusingan ketiga menuju tempat ketiga. Jadi ini bermakna kali pertama beliau untuk Sani Irfan menamakan perlumbaan di tempat yang kedua. Setelah berlaku sedikit di situ ketika ada Mukris bersama dengan Akil Danish di penghujung saingan, yang mana
Aki Dennis gagal untuk mengawal jenderanya ketika cuba untuk memintas Adam Mukris Syahrom. Jadi bermakna Adam Mukris di tempat pertama, Sani Irfan di tempat kedua, Yus Jenny Hakim yang mendengan jentera nombor 6 di tempat yang ketiga. Itu je menariknya untuk perlumbaan kali ini. Tapi untuk Yus Daniel pula, yang mana bagi Yus Daniel, dia merupakan antara podium pertama juga beliau untuk hari ini pada perlumbaan bagi Yon Credit Service Yamaha 125LC. Dengan kerusahan lagi perlumbaan, Adam Mukris Syahrom berjaya memenangi perlumbaan tempat yang pertama. Kedua, Sani Irfan Syafrizam. 3, Yus Daniel Hakim. 4, Nabil Najmi Abdullah. 5, Farhin Benjamin. 6, Akil Danis Zaman Hadi. Akhirnya tempat yang ke-6 bagi Akil Danis. Nabil Abdul Rahman tempat yang ke-7. 8, Muhammad Hazim Badrul Hisham. 8 teratas dalam perlumbaan tadi. Tempat yang ke-9, Hedrick Shah Muhammad. Tempat yang ke-10, Mat Haris Irfandi. 11, Haziq Syami Jeffrey. 12, Tan Jin Hao. 13, Muhammad Syarizman Rosli. 14, Muhammad Faris Muhammad Farouk. 15, Muhammad Nazmi Haikal. 16, Muhammad Syafiq Haikal Abdul Hafiz. 17, Muhammad Fikri Tri Anza. 18, Muhammad Zami Ashraf. 19, Muhammad Danish Ramlan. 20, Zul Akram Zul Hazam. 21, Muhammad Haziq Taufik. 22, Ahmad Syakir Abdullah. 23, Nurdini Uzma. 24, Muhammad Fadrin Iskandar. Baiklah, kita akan bersama dengan Daniel terlebih dahulu dengan pemenang bagi perlumbaan tadi. So, sudah tamat dah first race untuk hari ini. Saya bersama Adam Mukris Syahrom, winner untuk 135LC Technique Challenge. So Adam, permulaan yang baik and then last lap ada satu insiden. Boleh ceritakan sikit? Pertama sekali saya nak terima kasih pada orang Yamaha, Yon Credit Service dan juga penaja-penaja lain. Saya nak terima kasih juga pada saya punya family sebab banyak benda lah dia korbankan untuk saya. So untuk race hari ni saya guna dari petak pertama. So saya cuba untuk push sampai cari limit lah motor setiap lap, and saya tak expect pun last lap Akil nak masuk. Saya cuma fokus pada lining. So akhirnya alhamdulillah saya nombor 1. Okay, terima kasih Adam. Tahniah.
Poin pertama hujung minggu ini pada kategori Aeon Credit Service Yamaha 135 LC Technical Challenge. Pusingan kelima di Lita Perlumbaan Terengganu. Tempat ketiga merupakan jentera nombor 6 mewakili pasukan E1 Racing Muhammad Daniel Hakim. Naik juara mewakili pasukan Kali ini gantungan untuk podium bagi yang kredit servis Yamaha 135 LC Technical Challenge dengan 3 pelumba di bahagian naik. Ketiga tadi Muhammad Daniel Hakim, kedua Sani Irfan Syafrizan dan ada Mukris Syahrum dan terima beban di tempat yang pertama. Wan Ibon Yong Hihua, East Coast Region Sales Executive, Hong Kong Yamaha Motor sendirian berhak untuk naik ke pentas. Ibon Yong Hihua, Eksekutif Jualan Odong Yamaha Motor bagi Pantai Timur. Sampaikan ada tempat yang ketiga Muhammad Daniel Hakim. Tadi Irfan Safrizan di tempat yang kedua. Ada Mukris yang mengekalkan rekod bersihnya berada di atas podium dalam kesemua perlumbaan setakat ini dengan kemenangan yang ketiga lepas pusingan yang kedua dan pusingan yang ketiga milik Adam Mukris. Dan kemenangan ini dengan kegagalan Akil Danish untuk berada di atas podium memberikan kelebihan mata lebih jauh lagi di depan. Kita lihat di kedudukan keseluruhan dalam Ion Credit Service Yamaha 135 LC Technical Challenge ini, yang mana memberikan kelebihan kepada Adam Mukris Syahrum untuk berada di depan. Sementara bagi Sani Irfan pula, ini adalah podium yang keduanya selepas tempat ketiga di pusingan yang ketiga di Jasin Muhammad Daniel Hakim. Juga podium yang kedua selepas tempat yang ketiga pada perlumbaan pusingan yang keempat di Blitar Antarabangsa Sepang Selatan. Kita lihat pada kedudukan keseluruhan 111 mata untuk Adam Mukris Syahrum tinggalkan Akil Danish dengan 81 mata. 30 mata bezakan mereka, tapi musim masih panjang, ada 5 pusingan lagi. Masih ada ruang untuk dia mengejar. Yus Daniel Hakim tempat yang ketiga dengan 60 mata, diikuti tempat keempat Sani Irfan Syafrizan 53 mata, Ahmad Syakir tempat yang kelima 6, Ahmad Faris Ahmad Faruk 7, Farid Benjamin 8, Ahmad Hazim Badrul Hisham.
Veteran Sprinter Pro M Cup akhir pusingan yang kelima di lintas pemutaran Terengganu, lintas panjang 1.371 km. 11 lawan lurus dengan ada 11 selekoh kesemuanya. Selekoh yang kita tumpuan adalah selekoh yang pertama itu, yang mana pelumba akan biasanya memiliki kesempatan situ untuk memintas pelumba di hadapan. Ada berapa lagi selekoh yang mereka boleh gunakan untuk memintas pelumba. Kita akan lihat pada kedudukan grid nanti. Tapi dalam Peraturan Sprinter Pro M Cup musim ini, kedudukan masih lagi agak rapat antara mereka. Ahmad Syamil Akmal adalah pelumba yang menduduki tempat pertama dengan 65 mata. 1 kemenangan, 2 kali tempat yang kedua. Kemenangan di pusingan yang kedua dijempol tempat yang kedua di lintas antarabangsa Sepang Utara dan juga di Jasin Melaka. Tapi pada perlumbaan yang keempat, DNF untuk 3 pelumba teratas, Syamil, Aras Firdaus, Faiz Karul Azmi membuka kembali wang mereka. Ahmad Syamil Akmal Jamaluddin yang saya katakan tadi, daripada keputusannya 2-1-2 dan DNF pada perlumbaan yang keempat. Di sebelahnya di 15 Ahmad Haziq Rosmaza di tempat yang ke-7. Dia menang dalam perlumbaan pusingan yang keempat. Lengkapkan barisan harapan adalah Muhammad Aras Firdaus, pelumba tempat yang kedua keseluruhan. 1 kemenangan dalam pusingan yang ketiga. Kita ada pusingan yang pertama dimenangi oleh Syafiq Ashraf Muhammad Zamzam. Yang kedua Ahmad Syamil Akmal. Pusingan yang ketiga dimenangi oleh Aras Firdaus. Yang keempat oleh Haziq Rosmaza. Terlihat pada kedudukan grid, Ahmad Syamil Akmal Jamaluddin petak pertama, kedua Haziq Rosmaza, 3 Muhammad Aras Firdaus. Gelar peringkat keempat adalah Danish Aiman Zamrul, 5 Danish Fitri Amizan dan juga Muhammad Syafiq Ashraf di tempat yang ke-6. 7 Karim Firdaus Kazim, 8 Mawun Lun, 9 Pawas Yasir. Sementara itu Kamarun Abdul Karim 10-11, Faiz Khairul Azmi 12, Nofakro Adam Nur Farizah. Peta yang ke-13 Zikri Iskandar Azam, 14 Ahmad Yasir, 17 Anwar Adam Sobani. Sementara itu Aidil Fidau di tempat yang ke-16, Trofi petak ke-17, 18 Haris Rosmaza. Peta yang ke-19 Mantarik Rosman, 20 Muhammad Asrafi Razi, 21 Muhammad Syamil Aiman Mahali. Lepaskan untuk lap yang pada mereka melalui sesi latihan, kemudian yang kelayakan semalam sebelum ke sesi saringan di sebelah pagi menentukan grid mereka dalam perlumbaan akhir ini. Kita ada DNF, 4 pelumba yang terakhir dalam saringan yang dimenangi oleh Ahmad Syamil Akmal Jamaluddin. Dan kalau kita lihatkan kedudukan keseluruhan, Aras Firdaus dan Faiz Karul Azmi tempat kedua dan ketiga, dan mereka memiliki mata yang sama, 52 mata. Jadi kali ini kita akan lihat di mana kedudukan Ahmad Syamil, Aras Firdaus, Haziq Rosmaza juga akan diberikan tumpuan. Kerana bagi Haziq Rosmaza, dia tidak menjadi 2 perlumbaan yang pertama, tapi dia menang dalam perlumbaan yang keempat di lintas antarabangsa Sepang Selatan. Itu memberikan kelebihan kepada mereka, dan saya katakan tadi ada 4 pemenang dalam 4 perlumbaan yang pertama, 4 pemenang berbeza. Adakah kita menyaksikan pemenang yang kelima dalam perlumbaan ini, atau salah seorang dari mereka akan mencatat kemenangan yang kedua bagi musim 2023. Lepaskan untuk 10 pusingan perlumbaan. Lepaskan sekarang di permulaan yang baik, kita dari kanan masuk ke nombor 35 Ahmad Syamil Akmal yang tahankan kedudukan di hadapannya, bermula dari peta utama. Yang warna merah nombor 35 itu adalah Ahmad Syamil Akmal Jamaluddin.
di peringkat awal ini. Agak rapat kedudukan mereka lepas rekod pertama kedua tanpa sebarang insiden. Yang besar di belakang 89 Danis Fitri Aizam yang berada di tempat yang kedua. Ketiga 23 Masyafiq Ashraf semasa ada di belakang masih lagi rapat. Yang kita saksikan adalah bagi Haris Rosmaza. Ada beliau adalah perempuan yang menjadi model pada pusingan keempat. Dan pastinya cabaran seterusnya ini akan diberikan kepada Syamil Akmal Jamal. Masih lagi berada di hadapan. Nampaknya terlalu berada dua kelompok sedikit. Di tempat kali di tempat pertama Syamil Akmal. Ada kelompok jatuh di belakang. Depan lepas tapi di belakang seorang pemain terjatuh, tapi di depan 1, 2, 3, 4, 5, 6 lepas dan dapat kedudukan Syamil Akmal dan Isfitri yang melakukan catatan terpantas dalam pusingan yang pertama. 15 Haziq Usmaza dia naik tempat yang ketiga sekarang cari Ashraf tempat yang keempat. Naik belakang kita lihat seorang pemain yang terjatuh. Sambil Akmal, Danis Fitri dan Haziq Usmaza. Tidak jauh di belakangnya adalah nombor 60 Danis Aiman Zamrul. Dan masih lagi pada kedudukan yang mampu untuk memintas nombor di depan. Mempertahankan kedudukan akan menutup ruang. Tapi kita lihat 1, 2, 3, 4, 5, 6. Walaupun ada jarak sedikit 1, 2 dan 3, 4 itu, tapi jarak yang masih lagi rapat antara mereka. Dengan Syamil Akmal tahan kedudukan di hadapan tempat pertama. Haziq Usmaza akan naik di tempat yang kedua dan masuk ke mantan kedua tadi. Dia sekarang ini melepasi tenis Muhammad Danis Fitri Aizam untuk naik tempat yang kedua dan memberikan tekanan kepada Ahmad Syamil Akmal Jamal sekarang. Kita dapat saksikan persaingan untuk perebutan tempat pertama, kedua, ketiga dan juga keempat. Ada 5 pelumba di situ. Bermula dengan Ahmad Syamil, Haziq Usmaza, Danis Fitri dan Danis Aiman. Kita dapat mengambil di rekod yang pertama ini dengan berbaki 7 lagi laps yang ada. Walaupun begitu, persaingan antara tempat ketiga dan tempat keempat, jentera nombor 36 iaitu Arafin Daus dan juga Syafiq Ashraf. 2 pelumba ini juga menarik. Apatah lagi Danis juga Danis Fitri dan juga Danis Aiman. Dua Danis ini bersaing untuk berada di tempat ketiga dan juga di tempat yang keempat. Pelumba yang misalkan kurang dari 1 saat dan sekarang ini belum kita turun kerana 7 pusingan lagi akan tamatkan. Mereka akan melakukan serangan sekarang atau akan menanti untuk sampai ke 2 pusingan terakhir. Bagaimana tadi sambil menutup ruang dan cuba dari masuk dalam, percaya Haziq Usmaza untuk masuk melepasi. Haziq berjaya melepasi Ahmad Syamil sekarang ini. Dan dia berada di depan seketika kita lihat nombor 60 yang cuba dari luar tadi Danis Aiman Zamrul untuk melepasi Syamil Akmal. Syamil mempertahankan kedudukan. Danis Fitri tempat yang keempat, 5 Aras Firdaus. 5 pelumba dalam kelompok di hadapan ini. Perebutan untuk 1, 2 dan 3. Jam start untuk pelumba nombor 23. Kerana penalti, penalti itulah Syafiq Ashraf Ahmad Zamzam. Tapi di hadapan kita lihat Haziq Usmaza. Tahan kedudukan daripada Danis Aiman. Danis Aiman telah pun naik tempat yang kedua sekarang ini. Dan cuba memberikan tekanan kepada Haziq Usmaza. Mereka akan menuju ke barisan permulaan untuk sampai ke tekan pertama di sini. Biasanya pelumba akan muncul laju selepas di sektor akhir sampai ke tekan pertama ini cuba masuk di bahagian dalam. Tapi sekarang masih lagi Haziq berjaya mempertahankan kedudukan dan cuba untuk melakukan terjatuh dari Aiman Zamrul dalam percubaannya untuk melepasi Haziq Usmaza tadi. Dia berada di tempat yang kedua dan kini naik kembali Ahmad Syamil Akmal di tempat yang kedua dengan Danis Fitri Azizam tempat yang ketiga. Jadi 4 pelumba yang tinggal.
Dennis Aiman telah pun terjatuh. Jadi 4 pelumba yang tinggal dalam perebutan tempat yang pertama. Agak marah bagi Danish kerana beliau berpeluang untuk menambahkan perlumbaan dikerukannya podium. Tetapi setakat ini nampaknya agak sukar sedikit kerana Danish belum lagi menambahkan perlumbaan dalam pusingan sehingga pusingan 4 untuk menaiki podium. Jadi tumpuan terus berikan pada 4 pelumba ini. Masih lagi berada di hadapan. Kalau kali itu Haji Rosmaza di hadapan ini. Nampak oleh Syamil. Tapi nampaknya bagi Haji Rosmaza dicuba menjarakkan diri ketika ini. Ada persaingan di tempat kedua dan juga tempat ketiga antara Syamil dan juga Dennis Fitri Azman. Dapat kekan 30 pelumba di belakang. Dekat tekanan kepada Haziq Rosmaza di tempat yang pertama. Pada kedudukan jarak mereka juga kurang dari 1 saat. Ketika tadi nampak seperti Haziq ada dapat jarak sedikit. Tapi pada sekarang nampak agak sukar untuk dia lari di depan Haziq Rosmaza. Daripada pertandingan yang keempat, 5 dan 6 dia mendahului perlumbaan bermula di tempat yang keempat, kemudian naik tempat yang ketiga, kedua pada pusingan yang ketiga dan pada pusingan 4, 5 dan 6 berada di hadapan. 4 pusingan lagi ditamatkan, tapi tidak bermakna dia masih lagi dia telah pun selamat kerana di belakang jasa berikan tekanan Syamil Akmal. Dennis Fitri yang kita saksikan 89 itu, dia beberapa kali mencuba untuk melepasi Ahmad Syamil terlebih dahulu. Rafi Daus nampaknya cuba untuk mencuri ruang. Dia berada di kedudukan tempat keempat ketika ini. Nampaknya dari segi tunggangan beliau memerhatikan saja 3 pelumba di hadapan. Cuba untuk mencuri peluang tetapi agak sukar sedikit nampaknya dia untuk cuba meminta situ Dennis Fitri. Masih lagi Dennis Fitri berada di tempat ketiga. Tetapi bagi Haziq Rosmaza, dia terus berada di hadapan ketika ini. Sedar 3 pelumba di belakangnya disempat menarik ke belakang. Mematikan 3 pelumba di belakangnya yang cuba memintas untuk berada di depan. Membagi 3 lagi laps untuk ditamatkan. Ini mungkin akan dibawa sampai ke selekoan terakhir nanti untuk menentukan siapa pemenang bagi perubahan ini kerana bukan yang rapat dari bagi dalam masuk untuk memintas. Ya, apa berjaya bagi Indonesia Fitri Aizmizam untuk melepasi Haziq Rosmaza. Haziq ketika kehilangan tempat pertama selepas 4 pusingan. Dia berada di 5 pusingan. Dia berada di hadapan. 2 pusingan lagi akan tamatkan. Dan sekarang ini dia terlepas kepada Dennis Fitri Aizmizam di tempat yang ketiga, naik tempat yang pertama. Menarik persaingan kali ini. Kita dapat perhatikan ketika ini persaingan di tempat ketiga juga menarik. Apatah lagi di tempat kedua dan juga di tempat pertama masih lagi berada di hadapan Haziq, iaitu Syamil Akmal. Haziq Rosmaza tempat kedua. Dennis Fitri tempat ketiga, Arafidul tempat yang keempat. Dan persaingan ini berbaki dengan 2 pusingan lagi. Dan mereka ketika ini akan menghampiri untuk seleko yang seterusnya untuk menghampiri di garisan penamat. Sedikit tidak akan ada perubahan persaingan untuk menghampiri di seleko yang pertama ketika ini. Ini adalah pusingan yang terakhir. Peluang terakhir untuk mereka dapat kedudukan agak keluar sikit bagi Haziq Rosmaza. Dia wide sedikit memberi Ahmad Syamil untuk masuk naik tempat yang kedua. Sementara Danish Fitri Aizmizam cuba melarikan diri di hadapan tempat yang pertama. Aras Vital tempat yang keempat. Masih lagi belum tamat kerana kedudukan yang rapat. Masih lagi belum selamat bagi Danish. Walaupun jarak ada sedikit, dia tidak boleh melakukan sedikit pun kesilapan. Dengan Haziq Rosmaza kehilangan kedudukan kepada Ahmad Syamil Akmal. Tadi hampir-hampir Aras Vital hilang kawalan. Dan ini memberikan tumpuan pada 3 pelumba di hadapan. Nampaknya semakin hampir Syamil untuk mengejar Danish di hadapan. Haziq Rosmaza ketinggalan tempat yang ketiga untuk sampai Dennis Fitri Aizmizam yang berjaya sampai tempat pertama. Ahmad Syamil Akmal di tempat yang kedua dengan 3 Muhammad Haziq Rosmaza. 4 Aras Vital, 4 kedudukan teratas. Haris Rosmaza di tempat yang ke-5, 6 Khairul Firdaus Kazim, 7 Faiz Khairul Azmi. Memangnya cukup menarik persaingan tempat pertama, kedua juga tempat ketiga. Pada satu ketika Haziq Rosmaza di hadapan tetapi beliau jatuh di tempat kedua. Tetapi untuk menggagalkan tempat kedua itu agak sukar di mana pada pusingan terakhir sedikit ruang yang diberikan membuatkan Syamil Akmal berjaya meminta Haziq Rosmaza untuk berada di tempat kedua. Dan Haziq Rosmaza di tempat ketiga. Jadi ini merupakan podium yang kali kedua buat Haziq Rosmaza tetapi untuk di tempat ketiga. Kerana kita sedia maklum bagi Haziq Rosmaza, dia berjaya menaiki podium pada pusingan keempat. Tetapi bagi Dennis Fitri Aizmizam, dia terus berada di kedudukan tempat yang pertama dan juga merupakan podium pertama beliau di tempat yang pertama untuk kali ini.
Itu antara warna-warni perlumbaan bagi Pro Am yang berlangsung pada hari ini. Cukup menarik dalam saingan yang kita saksikan. Apatah lagi melibatkan. Ini antara kedudukannya. Jadi seperti Amizan tempat pertama. Tempat kedua Syamil Akmal. Hazir Rosman tempat ketiga. Arash Fidaw tempat yang keempat. Haris Rozmaza di tempat yang kelima. Manakala Khairul Fidaw Qazi tempat ke-6. 7 Faiz Khairul Azmi. 8 Amar Yasir di tempat yang ke-8 pelumba. Manakala tempat ke-9 Zari Rosman Maulun tempat ke-10. Syafiq Ashraf di tempat ke-11. 12 Nofrako Adam Fawaz Nasib 13. Ashrafi Muhammad Razi tempat ke-14. 15 Zikri Iskandar Azhar. Manakala pelumba tempat ke-16 adalah milik pelumba iaitu Kamarun Abdul Karim di tempat yang ke-16. 17 Aidil Firdaus Syahmin Aiman Mahadi tempat ke-18. 19 Nur Taufik Roslan. 20 Dennis Aiman Zamro dan juga Anwar Adam di kedudukan tempat yang ke-21. 21 pelumba yang mengambil saingan beraksi bagi Pro Am Final pada hari ini. Ini antara kedudukannya. Jadi yang lain juga melibatkan pelumba yang pertama Honda Dash 125 Challenge. Ini yang akan kita saksikan seketika nanti. Jadi seperti biasa kita akan melihat juga sesi penyampaian hadiah kepada 3 pelumba dalam saingan Pro Am ini. Dennis Fitri Amizan yang berjaya untuk menaiki podium untuk buat kali pertamanya pada pusingan yang kelima ini. Sementara itu Syamil Akmal mengkekalkan kedudukannya. Jadi dengan tempat kedua ini meletakkan beliau kekal selaku pendahulu keseluruhan pelumba bagi Pro Am. Manakala Haziq Rosmaza berada di kedudukan tempat ketiga dengan di pusing kelima ini. Jadi itu antaranya untuk saingan bagi Pro Am. Jadi kita dah bersama dengan Daniel. Silakan Daniel. So, sudah tamat dah race Pro Am and saya bersama Danish Fitri. Danish, ini adalah battle yang sengit and pada second last lap berjaya ambil lead dan sampai hujung tu dapat fight sampai habis race. Boleh ceritakan sikit macam mana race tadi? Okey, Alhamdulillah first kali saya nak bersyukur kepada Allah SWT kerana beri saya rezeki pada hari ini. Tak lupa juga dengan tim yang kerja keras dalam minggu ni. Minggu ni agak struggle juga sebab kita ada regulation yang lain sikit dari segi depan. Lagi satu pun tim pun dah banyak buat yang terbaik untuk saya and saya pun buat yang sehabis baik untuk tim. Dan race tadi memang fight. So semua rider bagi fighting yang kau-kau je. So saya cuba maintain. Saya try cari peluang kat mana boleh charge. Saya habiskan race dengan nombor 1, Alhamdulillah. Alright, terima kasih Danish and congratulations.
Saksikan podium bagi PETRONAS Sprinter Pro Am Cup akhir. 3 pelumba panggil ke podium. Haziq Rosmaza, Syamil Akmal, Jamaluddin dan Muhammad Danis Fitri Aimizam. Aimizam pelumba nombor 89 yang mencetak kemenangan yang pertamanya, podium pertama dan kemenangan yang pertama bagi Danis Fitri Aimizam. Akan terjalan Encik Ahmad, Irfan, Khairi, Hikmat Tahap, Rosari Wal Tajad dan kawal selia PETRONAS Pantai Timur. Haziq Rosmaza pada podium keduanya selepas dia menangi perlumbaan yang pertama. Pada perlumbaan yang keempat, Ahmad Syamil Akmal dia memberikan kelebihan di ketipan mata bagi Ahmad Syamil dengan kedudukan di tempat yang kedua. Dan tempat yang pertama Ahmad Danis Fitri Aimizam nombor 89, yang mana ini adalah kemenangan pertama, podium pertamanya bagi musim 2023. Akan lihat pada kedudukan keseluruhan nanti di mana perubahan kerana Aras Firdaus berada di atas, Faiz Karul Azmi juga pada tempat yang ketujuh jadi ketipan mata. Yang pasti Ahmad Syamil Akmal akan terus jauh di depan kerana sebelum ini 65 mata, tapi kelebihan 20 mata menjadikan 85 mata untuk Ahmad Syamil Akmal. Dia di depan dengan 85 mata. 65 mata adalah Muhammad Aras Firdaus yang mengekalkan ke tempat yang keduanya. Faiz Karul Azmi mengekalkan ke tempat yang ketiga dengan 61 mata. Muhammad Danis Fitri Aimizam tempat yang keempat, dia naik tempat yang keempat daripada tempat yang kelima. Haziq Rosmaza di tempat yang kelima dengan 49 mata. Zarik Rosman tempat ke-6 48 mata. Karul Firdaus Kazim tempat ke-7 43 mata dan Mawundun tempat ke-8 dengan 37 mata. Okey, 2 perlumbaan telah pun tamat, tapi kita ada lagi 5 perlumbaan yang kita akan saksikan pada hari ini. Kita berehat seketika. Kita akan bertemu pada jam 2 nanti untuk dan langsung bagi ke semua 5 perlumbaan Honda Dash 125 Challenge, Yamaha PETRONAS Super Series, Mira KBS, CP125 dan CP150. Berjumpa lagi nanti.